Bismillahirrahmanirrahim. Lafaz Bismillah pembuka gelanggang silat pantun warisan Melayu. Pemanis kata selamat datang, salam dihulur, kedatangan dialu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Okay, selamat bertemu kembali dalam kolokium STEM Pulau Pinang bagi hari yang ketiga. Hari ini 14 Oktober, kita masih bersiaran di channel YouTube Penang Digital Movers. Kepada yang belum subscribe, bolehlah terus like, share dan subscribe. Jangan lupa untuk tekan butang loceng bagi memastikan anda sentiasa menjadi yang pertama menerima notifikasi untuk siaran yang akan datang. Terima kasih atas kesetiaan para penonton sekalian untuk terus bersama-sama kami. Sedikit info kepada rakan-rakan penonton yang baru sahaja menyertai kolokium ini. Kolokium ini dianjurkan oleh Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Pulau Pinang dengan kerjasama rakan strategik University Sains Malaysia dan penaja utama Boston Scientific. Manakala temanya pula ialah inovasi, pembelajaran dan pemudahcaraan bermakna melalui pengupayaan digital tools. Seperti biasa, saya mengharapkan rakan penonton berada dalam keadaan sihat sejahtera. Bersama kita tingkatkan kawalan kendiri, patuh SOP walau di mana sahaja kita berada. Biarlah kita jadi sebagai pemutus rantaian COVID dan bukannya pencetus COVID. Tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton yang saya kasihi sekalian. Untuk hari ini, kita bertuah kerana dapat mengikuti 5 lagi sesi perkongsian yang hebat. Kita mulakan dengan pembentang yang pertama iaitu Encik Muhammad Yusof bin Sahab, Ketua Penolong Pengarah Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan yang membentangkan yang bertajuk PDP berasaskan teknologi realiti terimbuh. Seterusnya, kita akan ikuti pula pembentangan aplikasi Desmos. Nak tahu apakah yang dimaksudkan dengan Desmos? Dan mata pelajaran apa yang dilibatkan, kita tunggu pembentangan Cikgu Nurul Iliani binti Mustafa dari SMK Pondok Upeh. Seterusnya, kita bakal disajikan dengan pembentangan multimedia interaktif dalam pengajaran yang akan dikongsikan oleh Cikgu Saiful Azwar bin Abdul Satir dari SMK Teluk Baham. Menyusul selepas itu, tajuk yang boleh menjentik minda untuk kita terus segarkan sesi PDPR kita, iaitu bagaimana hendak menggunakan Telegram dalam PDPR secara pro, yang akan disampaikan oleh cikgu yang tidak asing lagi di Pulau Pinang, iaitu Cikgu Izzat Anwari bin Hasni dari SMK Taman Sejahtera. Sesi ketiga ini akan diakhiri oleh insan hebat kita, Cikgu Muhammad Yahya Fazli bin Yusof dari SK Sungai Gelugur, yang akan berkongsi tentang Flipgrid untuk koleksi video berfokus PDPC. Begitulah tadi secara ringkas butiran perkongsian oleh cikgu-cikgu kita yang hebat dan mantap. Jadi jangan ke mana-mana, pastikan para penonton terus setia mengikuti kesemua sesi pembentangan yang cukup bermanfaat pada petang ini. Untuk itu, tanpa melengahkan masa, saya persilakan para penonton untuk ikuti sesi pembentangan hari yang ketiga ini. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan Moderator, Tuan-tuan dan Puan-puan, Tuan-tuan dan Puan-puan, Guru-guru, sidang penonton yang saya hormati sekalian. Pertama sekali, saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada pihak penganjur atas kesudian menjemput saya dalam kolokium. Dalam kolokium STEM peringkat negeri Pulau Pinang 2021. Ia hanyalah satu perkongsian yang amat kecil berbanding dengan pembentang-pembentang yang lain yang lebih hebat. Dan begitu juga tuan-tuan dan puan-puan, guru-guru yang berada di luar sana.
khususnya dalam tempoh pandemik COVID-19 dalam pelaksanaan PDPR. Saya di Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan, Jabatan Pendidikan Negeri Pulau Pinang, tidak kecuali dalam tempoh tersebut, dan kita tetap melaksanakan tugas dan tanggungjawab dalam menyokong dan menyumbang bahan untuk pengajaran dan pembelajaran khususnya di Pulau Pinang dan di Malaysia Amma. Di antaranya ialah penghasilan bahan video untuk TV pendidikan di TV OK dan Astro. Kemudian juga saya membangunkan bahan-bahan yang diletakkan di platform YouTube channel. Selain daripada video, inisiatif lain yang kita cuba ambil, kita mengadakan, saya cuba membangunkan bahan-bahan pembelajaran lain yang berasaskan teknologi augmented reality yang diharapkan melalui perkongsian ini dapat memenuhi hasrat kolokium ini. Diharapkan melalui perkongsian ini dapat dimanfaatkan bagi seluruhan warga pendidik di mana juga berada. Berbalik kepada tema kolokium ini iaitu digital tools, jadi saya harapkan apa yang saya bentang ini menepati apa yang dihasratkan oleh kolokium ini. Jadi untuk tujuan pembincangan ini, saya lebih fokuskan kepada bahan sumber untuk PDP. Kalau sumber konvensional sebelum ini, kita terkenal dengan bahan-bahan konvensional. Tetapi untuk kali ini, saya akan perkongsian saya ini adalah lebih kepada bahan sumber pembelajaran berasaskan teknologi AR, bukan kepada seluruhan PDP itu sendirilah. Jadi lebih fokus kepada sumber pembelajaran itu atau kita kata bahan bantu mengajar atau BBM, ABM dan sebagainya lah. Tetapi dalam istilah ini disebut sebagai sumber bahan PDP berasaskan teknologi augmented reality. Jadi sebelum saya teruskan, izinkan saya memperkenalkan secara ringkas tentang diri saya. Saya Muhammad Yusof bin Sahab ialah Ketua Perlu Mengarah di Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Pulau Pinang. Kelulusan Sarjana Muda Pendidikan daripada University Sains Malaysia dalam tahun 2002. Major dalam Sejarah dan minor dalam Teknologi Pendidikan. Dari segi ITSAS, iaitu sijil perguruan asas daripada Mata Perguruan Seri Pinang tahun 1984 hingga tahun 1986. Kemudian sijil teknologi pendidikan yang khusus kepada media di USM pada tahun 1995 dan 1996, itu satu tahun. Khusus ini melayakkan untuk pegawai berkhidmat di Pusat Kegiatan Guru pada masa itu. Kemudian saya telah berkhidmat selama 34 tahun di sekolah, di PKG, di bahagian teknologi pendidikan negeri dan kemudian dinamakan semula, distrukturkan semula atas nama Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan. Jadi sebahagian besar masa perkhidmatan saya ini adalah lebih kepada teknologi pendidikan daripada perkembangan teknologi pendidikan konvensional hinggalah kepada yang lebih moden. Jadi skop perbincangan saya pada kali ini lebih tertumpu kepada tentang dasar pengenalan berdasar pendidikan digital, kemudian sedikit pengenalan ringkas tentang apa itu augmented reality, kemudian bagaimana perkongsian bagaimana saya membangunkan bahan ini, augmented reality ini, kemudian sedikit panduan penggunaan bahan yang sudah dibangunkan. Kemudian bagaimana kita nak gunakan dalam cadangan lah dalam penggunaan PDP. Kemudian sedikit kesimpulan lah. Kerajaan adalah usaha memperkasakan ekonomi digital. Dalam usaha memperkasakan ekonomi digital, yang amat berhormat Perdana Menteri pada ketika itu telah melancarkan Malaysia Digital ataupun My Digital, iaitu antara kandungannya kerajaan akan memberi tumpuan kepada pelaksanaan dasar pendidikan digital selaras usaha memperkasakan
ekonomi digital. Kemudian Perdana Menteri juga telah menyebut bahawa dasar itu adalah merupakan langkah ke hadapan untuk menyediakan generasi fasih digital. Kemudian dalam masa yang sama, dasar itu melonjakkan kualiti pendidikan negara dan menjadi antara yang terbaik di dunia. Okay. Kemudian dasar ini punya tiga tujuan, iaitu menyediakan generasi fasih digital, kemudian kompetensi dan pembangunan profesional. Kemudian yang ketiganya ialah merapatkan jurang digital. Kemudian peringkat global, kepulauan pendidikan global dan nasional, iaitu Sustainable Development Goals, iaitu tahun 2030, iaitu SDG 4 menekankan pendidikan berkualiti, memberikan pendidikan berkualiti yang menyeluruh dan saksama. Kemudian dasar kemakmuran bersama, dasar wawasan kemakmuran bersama 2030. Kemudian dalam PPPM juga dalam ajakan ketujuh disebut memanfaatkan ICT bagi meningkatkan kualiti pembelajaran Malaysia. Kemudian memberi fokus kepada pengukuhan PDP menerusi penggunaan ICT. Kepulauan peringkat global dan nasional, iaitu dasar revolusi penyusurian keempat atau keempat, dasar revolusi penyusurian keempat atau 4IR negara, di antaranya menekan teknologi-teknologi terkini lah, ya. Kemudian rangka tindakan ekonomi digital Malaysia atau My Digital. Kemudiannya dalam pendidikan digital nanti, pengajaran dan pembelajaran yang menggunakan teknologi digital secara bersepadu. Secara bersepadu, kreatif dan inovatif untuk melahirkan murid fasih digital. Augmented reality adalah merupakan salah satu elemen penting juga dalam dalam pembangunan, dalam perkembangan teknologi digital pada masa kini, dalam terutama dalam dasar revolusi penyusuran keempat, 4IR. Jadi secara ringkasnya, apa itu augmented reality? Secara mudahnya dikatakan ia merupakan hubungan di antara dunia nyata dengan objek melalui peranti. Secara mudah begitulah. Kita teruskan. Jadi ada perbezaan sikit antara augmented reality dengan virtual reality. Kalau kita pernah dengar virtual reality, dan augmented reality ni mungkin tak semua orang pernah dengar, mungkin pertama kali ataupun dah biasa dengan augmented reality. Jadi sebenarnya ada beza dalam rajah ini. Kalau kita lihat, augmented reality itu penggunaan berasaskan peranti, melihat melalui peranti, manakala virtual reality ni kita berada dalam persekitaran itu. Itu membezakan dia. Jadi ada tiga perkara sini. Ada virtual reality, augmented reality dan mixed reality. Jadi yang terkini ni mixed reality, iaitu menggabungkan antara virtual reality dengan augmented reality. Dan perkembangan lagi berlaku bila ada extended reality. Jadi gabungan tiga-tiga ini membentuk satu yang baru, iaitu extended reality yang lebih maju lah, lebih maju dan ciri-ciri yang lebih luas. Jadi extended reality ni agak ke hadapan. Kalau kita lihat dalam rajah ini, banyak sektor yang telah mula menggunakan semua reality ini, iaitu virtual reality, mixed reality, augmented reality dan extended reality ini. Kalau kita lihat dalam industri dan manufacturing, dah mula pun menggunakan teknologi ini dalam engineering, dalam retail, marketing, emergency, entertainment dah mula. Kalau tengok entertainment ni, TV dah mula ada, stadium kita dah mula masuk dengan AR. Kemudian dalam military untuk latihan, education pun dah mula ada. Kemudian healthcare untuk kesihatan juga dah mula dengan apa, mixed reality. Jadi ini contoh persekitaran augmented reality. Ya, kalau dapat lihat contoh ini agak canggih lah.
augmented reality dalam pendidikan. The magic of augmented reality is not limited to social media apps or mobile games. Today, AR is a highly sought-after technology in many fields, particularly education. Augmented reality dalam pendidikan, contoh. Medical procedure rooms, military camps or manufacturing assemblies. Customized AR apps can offer the best training. Experiencing AR doesn't require buying bulk headsets or devices. Just with your mobile phone and its camera, you can enjoy the immersive AR experience. So how does augmented reality transform digital learning experience? It's said that the human brain processes visuals 60,000 times faster than text. 90% of information transmitted to the brain from our senses happens to be visual. For example, a theoretical lecture on human anatomy is less effective than a 3D modeling powered by an AR application. AR applications in classrooms can improve learning experience, simplify complex concepts, enhance student engagement, and motivate learners. Manufacturing and automotive companies use AR to optimize industrial work training. Augmented reality can let employees get hands-on practice, identify more training opportunities, provide a safe learning environment, and support novice remote workers on the field. Augmented reality has eliminated the time and location barriers that constrain learning. With custom application development companies like Finjut, you can experience the endless scope of AR in education. Is your organization ready to gain experience from simulation-based learning? Get started with our AR experts today. Saya akan berkongsi bagaimana bahan PDP berasaskan augmented reality ini dibangunkan. Pertama sekali, sebenarnya dalam di pasaran atau di luar sana, banyak perisian ataupun aplikasi yang memberi kemudahan kepada kita untuk membangunkan bahan-bahan berasaskan augmented reality. Dalam ni saya disebut sini naikkan 10. Kalau kita gunakan smartphone kita atau browser kita cari augmented reality, dia akan tunjukkan banyak aplikasi yang boleh kita gunakan. Contohnya HP Reveal, Go Spaces Education dan sebagainya di bawah sana ni logo-logo dia. Kita boleh download, kita boleh gunakan, boleh bangunkan perisian sendiri sama ada dalam platform Android ataupun platform iOS ataupun dalam PC. Ini contoh aplikasi, dikatakan 10 aplikasi contoh ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh cuba explore dan cuba guna. Ini link yang disediakan, pautan di mana kita boleh dapat contoh-contoh yang tersebut tadilah. Bila kita masuk ni, kita boleh cuba download, kita boleh cuba bangunkan perisian. Baik tuan-tuan dan puan-puan, mengapa kita gunakan bahan AR ini? Pertama sekali, kita cuba membawa masuk dunia sebenar ke dalam bilik darjah, kalau dalam PDP. Kita nak bawa masuk dunia sebenar dalam bilik darjah dengan secara maya, maksudnya dengan peranti. Lalu peranti kita akan lihat objek itu ada dalam bilik darjah. Jadi objek ini tak semua kita boleh bawa masuk. Agak tidak logik lah nak bawa masuk. Jadi dengan adanya AR ini, kita tak perlu bawa masuk objek sebenar dalam bilik darjah. Memadai dengan peranti, murid boleh melihat objek sebenar itu, boleh berinteraksi dan sebagainya. Bahan yang saya bangunkan ini tidak terikat dengan mana-mana subjek atau kurikulum, tidak terikat dengan mana-mana subjek, kelas dan sebagainya. Jadi boleh digunakan pakai di mana-mana peringkat pun, sama ada prasekolah ke, peringkat rendah atau menengah ataupun yang lebih tinggi, ataupun di dalam mana-mana subjek yang dirasakan sesuai boleh digunakan. Jadi tak terhad kepada satu subjek ataupun kolam menengah atau kolam rendah atau dan lain-lain. Jadi yang saya bangunkan ini berasaskan Android, maknanya boleh juga berasaskan iOS, tetapi saya rasakan Android ni
penggunaannya agak meluas dan kebanyakan orang mampu miliklah Android ni, sama ada dalam bentuk handphone atau ataupun tablet lah, ya, smartphone atau tablet. Jadi saya bangunkan bahasa Android itu kemampuan saya setakat ini. InsyaAllah saya akan cuba bangunkan dalam bentuk iOS pula, ya. Dan bahan ini pun kita bangunkan yang paling rendah lah dia punya spek, ya. Bahan ini boleh digunakan secara individu atau kumpulan. Individu maknanya murid boleh akses sendiri dengan peranti yang ada, ataupun secara berkumpulan dan juga orang yang lebih besar dan lebih darjah lah. Jadi kita kena usahakan peranti kita ini disambung kepada projektor dan satu kelas dapat melihat wujudnya objek itu dalam bilik darjah, ya. Kemudian sesuai juga untuk pemulihan dan penggayaan, ya. Dalam usaha membangunkan bahan ini, berapa perisian yang perlulah dikuasai, perlu ada pengetahuan dalam membangunkan bahan-bahan inilah. Pertama sekali saya menggunakan perisian Unity sebagai platform dia, sebagai platform untuk membangunkan bahan. Kemudian Vuforia untuk kita, Vuforia merupakan platform di mana kita mendaftar untuk dapatkan lesen untuk melaksanakan Unity nanti, ya. Kemudian Visual Studio adalah alat pengarangan untuk memberi arahan kepada perisian, ya, pada perisian untuk membangunkan bahan AR ni, ya. Kemudian aset yang saya gunakan ini aset model 3D. Jadi dalam AR ni tak semesti 3D, tak mesti animation 3D, dia boleh juga jadi animasi, dia boleh juga jadikan video dan lain-lain lah yang sesuai dengan dia lah, ya. Kemudian ini contoh video proses bagaimana saya bangunkan perisian inilah. Untuk aset 3D ini saya belilah, kita beli secara talian di bawah aset store daripada Unity lah, ya. Unity, dan harga pun taklah mahal sangat, dalam berapa dolar, ya, bawah $10 pun ada, ya. Okey, saya teruskan. Jadi bahan-bahan yang saya dah buat ni, tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan boleh download dan gunakan. Jadi bagaimana nak gunakan bahan-bahan ini? Pertama sekali, tuan-tuan dan puan-puan boleh muat turun dalam dalam Google Drive yang saya share itu, tuan-tuan boleh download. Kemudian itu linknya, tuan-tuan boleh dapat untuk set ini, set yang dah siap ni ialah set satu lah. Set kedua dalam proses belum siap sepenuhnya lah. Nanti kalau siap boleh saya share kemudian. Ini ikon dia, ikon untuk laksanakan aplikasi inilah, ya. Ini QR code ni tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada masa seminit, dalam masa beberapa minit ni tuan-tuan boleh cuba scan, download. Dan boleh cubalah bahan-bahan yang saya dah buat ini, contoh saya bagi nanti, ya. Jadi dalam ada dua benda dalam folder nanti, iaitu aplikasi berasaskan Android, extension APK, kemudian dengan trigger ialah gambar yang tuan-tuan bila scan atas gambar tu akan wujud objek sebenar, di hadapan di hadapan device kita, peranti kita, ya. Jadi trigger ni tujuannya bila kita scan, kita akan dapat lihat objek itulah melalui peranti kita, ya. Dalam folder di Google Drive ni ada dua file. Satu augmented reality dalam bentuk APK, kemudian aplikasi, ya, aplikasi dalam format APK, kemudian file PowerPoint, iaitu mengandungi trigger atau marker, gambar sebagainya, boleh download, eh. Jadi bagaimana nak gunakan bahan-bahan ni? Pertama sekali kita kena cetak lah. Kita kena cetak marker atau trigger ni. Ada juga sebut marker, ada juga yang sebut trigger. Dalam konteks amateur reality ni biasanya disebut trigger.
Jadi cetakan ni secara eloknya berwarna lah, sebab kita tahulah warna ni lebih menarik. Hitam putih pun boleh sebab dalam trigger ni tidak melihat kepada warna sebagainya, dia melihat pada pattern. Jadi pattern yang terbaik itu dia akan baca lah. Jadi saiz yang saya letak sini, saiz boleh bagai saiz lah. Ada saiz A4, boleh saiz ke saiz separuh A4 ataupun A4 itu dibagi 4. Contoh A4 dibagi 4, cetakanlah warna. Dan bila download kita potong lah. Kita potong 4 itu untuk kita scan nanti. Tapi kalau boleh elak dia berhampiran sebab dia mengganggu. Dia tak boleh serentak 4-4 ni. Dia kena asing. Ini contoh trigger. Contoh ada perempuan kalau dah pernah download, pernah scan. Pernah download dan install, boleh cuba scan gambar penguin ini. Tetapi marker tu kalau boleh letak mendata sebab kalau menegak ni dia punya objek akan kedudukan tak betul lah. Tak betul lah. Jadi marker ni kalau boleh letak mendata lah. Tapi untuk tujuan percubaan ni, duduk kedudukan macam ni, monitor kita tu pun okey lah nak tengok objek tu yang muncul di hadapan kita melalui peranti ya. Okey. Okey, pertama sekali bila dah download kita install aplikasi Android. Pertama sekali install aplikasi yang download tadi dalam Android lah. iOS tak boleh ya, Android. Kemudian bagaimana nak gunakan, cuma kita menghala kepada marker atau trigger macam kita scan tu kan. Macam kita scan, kemudian dalam smartphone kita ni akan nampak objek tu lah ya. Objek tu di dalam smartphone ya. Kemudian untuk keluar tekan butang exit sajalah ya. Ni contoh bagaimana cadangan saya ni, bagaimana augmented reality digunakan bersama dengan buku teks untuk sains tahun 5 sekolah kebangsaan. Kita boleh tengok macam mana saya cuba buat. Ni yang percubaan saya ni, kalau yang lebih besar lah saya nak tunjukkan bagaimana kalau dalam bilik ni
kita cuba wujudkan persekitaran AI itu sendiri. Ya, kita cuba tengok. Yang ni kalau bilik lebih besar, macam contoh kita lihat tadi yang mula-mula tu kan, saya berangan-angan kalau dapat wujud macam tu lah. Tetapi yang saya mampu buat macam ni sajalah. Kurang-kurangnya kita ke arah mewujudkan persekitaran itu sendiri. Sekarang AI dah lebih darjah. Eh. Ini contoh yang saya buat lah. Eh. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, bahan-bahan yang telah dibangunkan untuk set yang pertama itu saya telah edarkan melalui beberapa platform lah. Eh. Jadi ada guru-guru yang minat. Guru-guru, bukan guru pun ada kan. Minat untuk download bahan ini dan gunakan sama ada untuk PDP ke PDPR ataupun guna sendiri untuk anak-anak di rumah lah. Jadi antara negeri-negeri yang telah minat ni berjumlah 101 orang telah mohon. Jadi semua ni saya dah edarkan kepada mereka. Boleh dapat lihat situ Pulau Pinang 37. Jadi cumanya saya menunggu feedback lah sebab tak dapat semua lagi daripada bilangan 101 orang ni. Sekitar teknikal lah untuk lihat bagaimana bagaimana bahan-bahan ini berfungsi ya, dan kita boleh buat penambahbaikan nantilah. Untuk set kedua ini dalam proses pembangunan, insyaAllah akan dikongsi juga untuk semua orang lah secara percuma. Sebagai kesimpulan, pertama sekali perlulah ada kesedaran atau awareness ke arah persekitaran digital ini terutama dalam bentuk AR ni lah kepada guru dan murid-murid sekolah. Sebab zaman ni abad ke-21 dah akan datang lah, benda ni bukanlah baru lah, dah ada di luar sana. Yang paling dekat ni dalam handphone kita lah kan, kita lebih tengok dah ada pun persekitaran AR ni. Kemudian kita juga ke arah memperbagaikan sumber pendidikan daripada konvensional kepada digital dan sebagainya lah. Kemudian juga kalau ada ruang dan peluang kepada guru-guru pendidik untuk membangunkan bahan sendirilah. Dan sekarang ni dah banyak baru-baru ni Apple, pihak Apple telah mengadakan AR for educators menggunakan iPad. Yang tu menarik lah sebab dia agak mudah dan rasanya tak, langsung tak guna kod lah. Tak guna kod. Dan cikgu boleh bangunkan sendiri lah. Kemudian, begitu juga kepada murid-murid ni, zaman murid-murid ni, zaman mereka ya, tentang AR ni, perlu juga diberi pendedahan AR yang mudah. Kalau kita download dalam apps melalui smartphone ni, Android ni, kita boleh dapat aplikasi untuk AR. Mudah aja bahan-bahan tu. Jadi murid-murid boleh explore sendiri. Rasanya boleh bangunkan untuk kerja-kerja projek dia sendiri lah. Kemudian, dari segi ketersediaan peralatan atau peranti dalam PDP lah. Kalau sekolah-sekolah kita ni, peralatan sedia maklum lah agak kurang, agak terhad untuk melaksanakan AR ni. AR ni memerlukan Android. Kalau diberi peluang untuk boleh bawa peranti atau peranti yang ada di sekolah, boleh gunakan untuk PDP lah. Jadi pada hari ini boleh katakan kebanyakan murid telah ada smartphone sendiri kalaulah diberi peluang dengan tarifan tertentu boleh bawa ke bilik darjah, agak menarik lah agak menarik bila menggunakan bahan-bahan digital ni lah Jadi saya sekali lagi mohon maaf bagi sebarang kekurangan. Apa yang saya kongsikan ini adalah berdasarkan pengalaman dan pengetahuan saya saja dan tidak maksud untuk sebarang kekurangan itu saya mohon maaf lah terutama kepada tuan-tuan dan puan-puan, guru-guru, siapa saja yang di luar sana yang hebat-hebat berbanding dengan saya inilah Jadi itu saja yang boleh saya kongsi. Semoga apa yang disampaikan ini dapat dimanfaatkan bersama. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okey, hai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, saya ialah Cikgu Nurul Iliani binti Mustafa daripada SMK Pondok Upeh, Balik Pulau, Pulau Pinang. Okey, jadi hari ini saya akan berkongsi tentang aplikasi Desmos untuk PDPR matematik yang berkesan. Okey, sebagai salah seorang guru matematik dan juga matematik tambahan, saya tahu kesukaran kita para guru untuk menyampaikan konsep matematik kepada murid-murid kita pada musim pandemik ini, iaitu secara PDPR. Maksudnya secara maya, macam mana kita nak sampaikan PDPR yang berkesan. Okey, jadi kenapa Desmos? Okey, mesti macam ramai tertanya-tanya kenapa saya pilih Desmos sedangkan di luar sana ada pelbagai jenis aplikasi yang boleh digunakan untuk menyampaikan konsep matematik kepada murid kita. Okey, yang pertama, okey, ia adalah percuma. Okey, ini yang paling penting, percuma. Maksudnya kita tak ada kekangan pada diri kita dan juga tak ada kekangan pada murid-murid kita untuk mereka mencuba apps ini. Okey, yang kedua, okey, mesra pengguna. Okey, asalkan kita tahu asas penggunaan Desmos ni, semua orang insya-Allah akan boleh menguasai matematik dengan baik. Okey, senang saja kita nak kuasai matematik menggunakan perisian Desmos ni. Okey, yang ketiga, okey, ia dapat menggalakkan murid meneroka konsep matematik dengan lebih seronok. Okey, jadi bila mereka dapat melakukan secara hands-on sendiri di rumah mereka kerana Desmos ni tidak terhad kepada penggunaan laptop sahaja, ia juga boleh digunakan di handphone ataupun tablet juga. Okey, jadi murid akan lebih seronok untuk meneroka matematik kerana mereka akan jadi lebih faham dan mereka memang akan nampak dengan lebih jelas. Okey, seterusnya. Okey, dengan Desmos ni kita dapat menunjukkan dengan jelas konsep koordinat, graf, persamaan dan fungsi kuadratik, ketasamaan, poligon, penjelmaan dan lain-lain topik lagi yang sangat banyak yang perlu kita explore lagi selepas ni. So saya cuma akan tunjukkan secara asas sahaja kepada cikgu-cikgu dan cikgu-cikgu sebenarnya daripada pengetahuan yang asas tu cikgu akan dapat meneroka dengan lebih lanjut untuk menerangkan konsep dengan lebih jelas kepada anak murid cikgu. So mula-mula, okay, kita masuk pada Google. Okay, di ruangan carian ni, okay, kawan-kawan boleh type dia desmos.com. Okay, so kita akan keluar sampai dekat sini. So ini adalah paparan yang kita akan dapat, okay, bila type desmos.com tadi. Okay, yang ini cikgu bolehlah daftar masuk. Atau kalau katalah kita nak account kita sendiri. Kalau kata kita tak nak pun boleh terus guna saja, tak ada masalah. Okay, so klik dekat sini graphing calculator ni. Okay, jadi saya akan tunjukkan asas dulu macam mana kita nak guna. So kita kena tahu dulu apa yang ada dekat sini, apa yang disediakan dulu. Okay, dekat bawah sekali ni, okay, kita ada papan kekunci dalam Desmos yang disediakan untuk memudahkan kita. Ataupun kalau kita tak nak guna papan kekunci tu tak ada masalah, boleh juga guna dekat kita punya masing-masing punya laptop ataupun handphone. Okay, so kalau kita tengok dekat papan kekunci yang disediakan ni, dia dah bagi untuk X, untuk Y, A kuasa 2, A kuasa B untuk memudahkan yang kalau ada kuasa tu kan. Dia ada nombor juga, ada simbol ketaksamaan, ada simbol bahagi X untuk fungsi, semua ada. Okay, seterusnya. Okay, dekat atas pula, okay, kalau kita tengok dekat sini adalah graph setting. Maksudnya kalau kita nak set graph kita, kita nak set kita punya skala, okay, kita klik dekat graph setting. Okay, nampak tak macam spana ni kan? Okay, so mula-mula sekali bila sampai dekat graph setting ni, dia ada nampak display. So kalau yang ni A ni huruf kecil ni, not huruf kecil lah. A yang kecil ni maksudnya nombor yang kita gunakan ni adalah lebih kecil berbanding kalau kita gunakan A yang besar. Okay, boleh nampak tak beza dia ni? Okay, besar kan? Okay, so kita balik pada yang A kecil ni. Okay, kalau kita tengok, kalau kita klik reverse contrast, so maksudnya dia akan kontrol lah, maksudnya kita akan guna paparan ni yang lebih gelap. Okay, so kita akan nampak yang cerah nanti kita punya titik-titik.
So saya buat yang biasa saja. Okey, kalau braille ni bolehlah klik kalau cikgu ada anak murid yang menggunakan okey, braille mode kan. Okey, seterusnya, okey, kalau kita klik dekat grid ni, okey, maksudnya kita akan dapat grid yang kita nampak. Kalau tak, okey, dia akan jadi yang kosong macam ni. Okey, so saya klik grid. Okey, kalau katalah sekarang axis number ni, okey, nampak. Okey, kalau saya tak klik, langsung tak ada nombor pada paksi X dan paksi Y kita. Okey, minor grid line kita ni, maksudnya kita akan ada grid yang halus-halus ni. Kalau kita tak klik, so maksudnya kita cuma ada grid yang utama sahaja. Okey. Seterusnya, okey, saya terus pada kita punya paksi X ataupun X axis ni. Okey. So kat sini kalau kita tak klik, okay, maksudnya tak ada lah kan. Okey, kemudian kalau katalah cikgu nak letak label, katalah cikgu nak letak ni peratus. Contoh. So kalau cikgu nampak ujung sana, okey, dah keluar kan. Label ni adalah peratus. Kalau katalah kita nak letak dekat Y axis ni ataupun paksi Y ni, kita nak label sebagai bilangan murid. Okey, jadi cikgu nampak sekarang dekat paksi Y kita dah ada label bilangan murid. Okey, saya padam balik dulu nak bagi pada yang asal. Okey, seterusnya, okey, nampak dekat sini ini adalah julat yang akan kita gunakan pada paksi X dan juga paksi Y kita. So kalau katalah kita ubah letak kat sini negatif 10 dengan 10, maka pada paksi X kita pun akan ada minimumnya negatif 10 dan maksimum adalah 10. So kalau katalah kita kurangkan dia jadi 6. Oh, kat sana pula. Sorry. Sini. Negatif 6. So cikgu boleh nampak minimum kita negatif 6. Kalau dekat sini sampai 6. So kita nampak hujung kita adalah 6. Sama juga kalau kita ubah pada paksi Y. Okay, seterusnya yang step ni adalah untuk kita punya skala. Okay, cuba tengok perubahan yang berlaku. Okay, so kalau katalah saya letak step dia 1. So cikgu boleh nampak selepas sifar kita ada negatif 1, negatif 2, negatif 3. So maksudnya skala dia jadi setiap tu adalah 1 saja. Kalau kita letak 2, so dia akan jadi selepas sifar negatif 2, negatif 4, samalah juga dekat yang positif. Okay, apa lagi yang kita kena tahu pada graph setting ni? Okay, saya buat balik pada 1 tadi. Okay, kalau kita tak nak gunakan nilai yang biasa ni, kita boleh juga gunakan pi. Okay, pi tu, kita tengok dekat sini yang saya tunjuk tadi. Okay, kita boleh guna pi dekat sini ataupun kalau kita tak nak guna pi dekat situ, nak guna papan terkunci pada laptop kita, kita type aja pi, pi. Pun dia akan keluar juga simbol pi. So kalau katalah dekat sini saya nak buat okay, negatif pi. And then dekat sini maksimum dia saya nak letak 3 pi. Okay, so dekat sini saya nak buat dia pi per. Okay, kalau per, kalau dalam papan kekunci ni kita tekan saja bahagi. So saya nak buat pi per 2. Okay, boleh nampak tak sekarang perubahan dia? So maksudnya pada paksi X, okay, nilai kita ada pi. Okay, boleh ha? Okay, so setakat tu saja untuk kita tahu asas pada graf kita. Okey, kita dah tengok tadi apa yang kita ada pada graf kita tadi, asas dia tadi, iaitu kita punya papan kekunci dan juga untuk graf setting. Okey, seterusnya kita tengok pula macam mana cara kita nak bina garis. Okey, so ini adalah sangat penting kan, sebab kalau tak kita perlu tunjukkan satu persatu pada graf dan pelajar tak boleh nak nampak dengan jelas kan. Okey, jadi okey, cikgu nampak yang dekat belah kiri ni, okey, belah kiri ni. Okey, katalah sekarang kita nak bina garis lurus dulu, kita nak guna garis yang linear. Okey, so kalau katalah kita buat Y, okey, boleh terus type pada papan kekunci ataupun boleh juga pada nak klik one by one pada kita punya papan kekunci dalam Desmos ni. So kalau ni Y, okey, sama dengan 2X. So kita boleh nampak dah, okey, ini adalah garis lurus yang terhasil apabila Y sama dengan 2X ditulis. Okey, kalau katalah kita nak buat lagi satu. Okey, kita tekan je enter.
Okay, automatik ada lagi satu ruang dekat sini. So katalah kita nak tunjuk perbezaan garis ni kan pada kita punya murid. So kita buat Y okay, sama dengan 2X tambah dengan 2. So kita dapatlah dekat situ yang baru pula. Kalau katalah kita nak tunjuk lagi pasal, sebab kita nak tunjuk sekarang pasal perbezaan pintasan Y lah kan kata. So kita nak buat, okay, so tekan enter. So Y sama dengan okay, 2X tambah dengan 6. So dapatlah dekat sana. Okay, so okay, saya besarkan sikit. Okay, kita dah tahu cara untuk kita hasilkan graf, nampak sangat-sangat mudah kan. Kita type saja, kita tekan enter, terus keluar garis kita. Okay, katakanlah kita nak tukar kita punya style dia ataupun kita nak tukar warna dia. Okay, ini yang pertama tadi, Y sama dengan 2X, garisnya adalah garis lurus yang berwarna hitam. Saya tak nak warna hitam ni, saya nak tukar. So, okay, cikgu boleh nampak pada tepi ni ada bulatan warna hitam ni. Okay, kita klik dan hold lama sikit. Okay, bila kita klik dan hold lama sikit tu, kita hold. Okay, kita akan nampak yang ni semua. Okay, boleh cuba ya. Ha, sambil-sambil kawan-kawan dengar, okay, boleh terus buat juga. Okay, so kat sini ada beberapa warna untuk kita pilih. Katakanlah tadi kita tak nak warna hitam kan. So, kita nak warna orange. So kita dapatlah warna orange, klik saja. Kemudian okay, dekat sini pula ada thickness dia, line thickness dia, ketebalan dia. Kita rasa macam tak maulah macam ni 2.5 nak tukar jadi 4. So nampak jadi lebih tebal. Okay, kemudian katakanlah dekat yang warna merah tadi ni, okay, sama juga kita tak mau garis lurus sebab kita nak ajar pasal ketasamaan kan, mungkin lah kan. So kita nak nak tunjukkan perbezaan graf yang garis sempang tu putus-putus dengan garisan yang padu. Okay, so kita klik sama macam tadi. Kita klik, kita hold. Okay, kita boleh pilih dekat sini, dekat atas ni. So sama ada kita nak garisan lurus yang padu yang penuh ni ataupun kita nak buat garis putus-putus. Okay, dah satu klik terus siap. Ataupun nak putus-putus yang halus macam ni pun boleh juga. Okay, so kita dah siap kat sini. Katalah kita nak tukar warna, okay, warna purple dengan ketebalan dia saya nak buat katalah 5. So dah saya nampak lebih tebal kat sini. Jadi pelajar saya pun nampak lebih jelas. Okay, itu adalah kalau garis dengan persamaan yang linear. Okay, katalah saya nak buat lagi satu, nak kita nak cuba macam mana kalau kita nak buat yang persamaan kuadratik pula. So sama juga, senang juga cikgu, cuma masukkan Y. Okay, sama dengan, okay, berapa kita nak guna tadi kan. Okay, masukkan X sama ada pada papan kekunci cikgu ataupun pada papan kekunci Desmos. Okay, X. Okay, kalau nak buat kuasa 2, okay, nampak dekat bawah ni ada A kuasa 2. So maksudnya terus je klik. So maksudnya terus dapat Y sama dengan X kuasa 2. Okay, tolak X tolak dengan 6. So ini adalah garis yang kita akan dapat. Okay, oops, sorry. So yang ni pun sama juga, cikgu boleh main zoom out, zoom in untuk tunjukkan garis yang terhasil ni dengan lebih jelas pada murid cikgu. Okay, bila kita dah tahu lukis garis apa semua tadi, okay, so sekarang kita boleh juga ajar topik ketasamaan pada murid kita dengan menggunakan Desmos. Okay. So yang ni sebenarnya memang sangat mudah, sangat senang sebab dengan hanya satu klik kita boleh menghasilkan satu garis yang siap berlorek. Okay, tengok eh. So kalau katalah kita nak tunjuk Y lebih besar daripada X tambah 1. So nampak? Terus siap. Okay, ini adalah garis dia yang sempang-sempang dengan rantau warna hijau ni. Okay, kemudian katakanlah kita nak buat garis lain. Okay, sebelum tu, lupa. Okay, sama macam kita ubah warna garis, kita juga boleh ubah warna rantau yang dilorek. Okay, caranya kita klik pada bulatan ni dan kita hold. Okay, sampai dia keluar pilihan warna. Katakanlah kita nak warna merah. Okay, kemudian kita dapatlah warna merah. Kemudian dekat ruang fill ni, okay, nampak dia buat sifar perpuluhan 4. Kita nak tukar, katalah nak buat sifar perpuluhan 9. Okay, jadi warna yang lebih pekat digunakan untuk melorek rantau kita tadi. Ok,
Okey, katalah saya nak buat sifar perpuluhan 5. Okey, seterusnya kita nak tunjuk yang lain pula. Katalah saya nak buat Y lebih besar daripada 2 per 3 X. Okey, 2 per 3 kalau pada kita punya keyboard masing-masing boleh klik slash tu ataupun palang, ataupun pada Desmos boleh juga klik tanda bahagi ni, 2 bahagi 3 KX kemudian tambah dengan K2. So ini adalah rantau yang terhasil. Kalau katalah kita nak tunjuk satu saja, yang tadi tu kita tak nak delete lagi lah kan, sebab kita nak tunjuk lagi nanti, kita boleh klik saja, so dia akan hilang. Okay, kalau kita klik pangkah, dia hilang teruslah. So kalau yang ini, kita cuma tak nak tunjuk lagi saja, kita nak hide saja. Okay, kita nak buat lagi garisnya, katalah kita nak buat Y lebih kecil atau sama. So kita ambil simbol pada Desmos ni. Okay, lebih kecil atau sama X tolak dengan 1. So kita akan nampak garis lurus yang padu. Jadi kita boleh tunjuk perbezaan pada anak murid kita dengan mudah. Kita tak perlulah nak lukis berkali-kali kan. Okay, kemudian katalah kita nak tunjuk lagi Y lebih kecil daripada 1. So kita akan dapat yang tu. So yang tadi ni saya hide dulu. So kita dapatlah yang ini, Y lebih kecil daripada 1. Okay, kalau kita nak tunjuk lagi X pula. So X, okay, lebih besar atau sama. So kita ambil dekat Desmos, lebih besar atau sama dengan 2. So dia ada dekat sana. Okay. So ini adalah lebih jelas untuk murid kita. Kalau kita nak tunjuk balik, okay, so kita boleh nampak ni. So maksudnya kita tak perlulah kita nak lukis berkali-kali, kadang-kadang mungkin kadang-kadang salah ke apa ke, nak kena rantau color balik ke apa ke kan. So semua dengan hanya satu paparan saja kita boleh tunjukkan konsep ni dengan jelas pada anak murid. Okay, selain daripada tu, okay, ada lagi yang special. Kalau katalah kita nak tunjukkan julat kawasan, sebab kadang-kadang ada murid yang tak jelas. Okay, saya tunjuk yang ni. Okay, yang ni saya hide dulu. Okay, saya nak tunjukkan julat bagi kawasan. Okay, katalah sekarang nilai sini X. Okay, so X kat sini nilai dia nak bagi 3. So maksudnya X lebih kecil atau sama dengan 3, tetapi X lebih besar atau sama dengan sifar. Okay, satu lebih kecil, satu lagi besar kan. So kita boleh tunjuk, okay, terus siap. Nah, ini adalah kawasan yang memuaskan julat X tersebut. Okay, boleh ya? So lepas ni kita tengok apa lagi yang kita boleh belajar. Okay, seterusnya, okay, katakanlah kita nak buat tentang fungsi pula. Okay, sebelum tu kita katalah kita buat persamaan. Kita ada Y sama dengan 1 per 10 X. Okay, ini adalah persamaan. Tapi katalah kita nak buat yang kuadratik. So kita akan buat jadi, tadi persamaan linear kan. Okay, letak kuasa 2. Terus jadi persamaan linear tadi terus membentuk persamaan yang kuadratik. Daripada garis lurus terus membentuk garis yang melengkung, graf melengkung. Okay. Jadi ini adalah persamaan. Okay, katalah kita nak tukar kepada fungsi. So kita cuma ubah je dekat depan Y tu, kita tukar saja F X. So dia akan dah jadi, dia akan terus jadi fungsi F X sama dengan 1 per 10 X kuasa 2. Okay, jadi bila fungsi ni, okay, kalau katalah kita nak buat, nak cari, selalu kan kita ajar murid kita nak cari berapa nilai image kalau objek tu diberi berapa. So katalah sekarang kita nak buat F, okay, diberi objek ni adalah 3. Okay, biasanya kita akan terus buat 1 per 10, okay, darab dengan 3 kuasa 2, maksudnya 9 per 10 sama dengan 0.9. Okay, tapi dengan menggunakan Desmos, bila kita masukkan F3 terus dapat nilai dia 0.9. Kalau katalah kita masukkan F5 pun terus automatik dapat nilai fungsi tersebut adalah 2.5. Okey, katakanlah kita nak hasilkan nilai dia ni dalam bentuk jadual. Okey, jadi kita klik dekat sini. So ingat eh, kalau kita nak cari yang jadual, cari dekat edit list. Okey, kemudian kita klik pada convert to table. Okey, jadi ini adalah
jadual yang terhasil bagi setiap titik yang ada pada garis tersebut. So, kalau katalah kita nak gerakkan dia, kita kena buat slide pula lah. Okay. So kalau katalah ini adalah fx. Kalau kita nak buat, kita nak tunjuk pada murid kita apa berlaku pada graf tersebut jika fungsinya adalah fx tambah dengan 1. Okay. So ini adalah titik yang terhasil tapi kita tak nampak graf. Jadi sama juga konsepnya, kita klik dan kita hold lama sikit. Okay, dia akan keluar semua pilihan ni. Okay, jadi kita klik pada lines. So maksudnya titik-titik tu tadi akan disambung menjadi garis. So ini adalah graf yang terhasil bagi fx tambah dengan 1. So memang pelajar akan nampak dengan jelas. Kita juga boleh menggunakan sepenuhnya Desmos ni tanpa menggunakan kertas lain. Okay. Kemudian kalau katalah kita nak ubah tadi, kita tak nak garis yang lurus macam ni, kita nak tukar kepada garis putus-putus pun boleh terus tukar pada pilihan yang ini tadi. Cuma hold yang lama tu sampai keluar pilihan dan kita boleh ubah. Okey, kemudian kalau katalah kita, okey ni saya tutup dulu yang ini, saya hide dia sekejap. Saya tutup yang ni, okay, saya tukar yang lain. Okay, kalau katalah kita nak buat untuk fungsi trigo. Okay, so kalau kata fungsi trigo, katalah kita nak buat, okay. Sekejap. Fx sama dengan sin x. Okay, kita dapat macam ni kan? Okay, jadi sama juga macam tadi, kalau kita nak dapatkan nilai dia dalam bentuk jadual, klik saja tadi. Kemudian kita klik pada convert to table. Okay, kita boleh terus dapat. Okay, kalau yang ni, ni kita boleh tunjuk dengan lebih jelas. Okay, boleh, cikgu boleh mainlah buat zoom out, zoom in sampai cikgu puas hati murid nampak dengan jelas. Okay, ni. Kemudian kalau katalah kita nak ubah tadi, kita nak buat sin x tambah 1. So kita cuma je buat kat sini sin x tambah dengan 1. Okey. Ataupun kalau katalah kita nak tukar sebab tadi kita tak nampak dia punya garis, sama kita klik hold. Okey, kemudian kita klik line. Okey, jadi ini adalah garis yang terhasil bagi sin x tambah 1. So maksudnya pelajar boleh nampak dengan jelas. Okay, selain daripada kita boleh melukis garis, kita boleh buat fungsi, kita boleh mengenal pasti koordinat, okay, kita juga boleh menghasilkan bentuk poligon pada Desmos ni. Okay, antara yang paling senang ialah jika katalah kita diberikan beberapa koordinat. Okay, katakanlah kita ada koordinat 2, 1. Oops. Kita ada 4, 2. Okay, cikgu-cikgu boleh juga cuba ya. Okay, kemudian kita ada 4, 3. Kita ada 1, 3. Kita ada 1, 1. Okay. Macam mana kita boleh menghasilkan bentuk poligon dengan hanya diberikan titik ini? So caranya kita klik pada belah kiri tadi. Okay, sampai kita keluar semua ni. Okay, kita boleh ubah sama macam tadi, kita nak ubah warna kesukaan kita. Kemudian cikgu klik pada lines. Okay, kalau cikgu nampak, okay, ini bukanlah poligon kan sebab dia bukanlah bentuk yang tertutup. Jadi maksudnya kita boleh tekankan konsep pada konsep ni pada murid kita bahawa bentuk tertutup tu dia kena penutupnya adalah titik asal tadi juga. Jadi okay, maksudnya dekat sini kita boleh letak lagi satu koordinat yang asal tadi iaitu 2, 1. Okay, jadi murid akan nampak dengan jelas untuk menghasilkan satu bentuk poligon, dia mestilah bermula dengan titik asal dia dan berakhir dengan titik yang tadi juga. Mestilah bentuk yang tertutup. Jadi cikgu boleh berikan pelbagai jenis koordinat lain pada mereka ataupun cikgu boleh bagi tugasan untuk hasilkan bentuk-bentuk poligon yang lain berdasarkan kreativiti, ataupun mereka juga boleh menghasilkan
objek yang tersendiri kan, berdasarkan kefahaman penghasilan bentuk poligon daripada koordinat ni tadi. And then kalau katalah daripada sini, kalau kita klik, okay, kita boleh nampak juga koordinat yang terhasil. Oops. Macam itulah. Jadi maksudnya kefahaman murid akan lagi lebih jelas. Okay, tadi kita dah tengok, kita dah explore lah sedikit sebanyak apa yang ada secara asas di graphing calculator ni kan. Okay, seterusnya nanti cikgu boleh explore lebih lanjut. Sebenarnya cikgu akan dapati ada lagi banyak yang cikgu boleh cuba dan cikgu boleh guna konsep tersebut untuk cikgu ajar pada murid cikgu dengan lebih jelas. Okay, ada lagi satu yang saya akan tunjuk secara ringkas sahaja ialah, okay, sebenarnya dekat atas ni dalam desmos.com ni, okay, cikgu ada juga Max Tools ni. So tadi yang kita guna adalah yang mula-mula ni, dia punya graphing calculator ni kan. Okay, cikgu juga ada scientific calculator, ada for function, ada matrix calculator, ada test practice apa semua. Okay, saya nak tunjuk yang geometry tool ni. Okay. So, okay, bila cikgu klik tadi yang geometry tool tu, okay, cikgu akan dapat paparan yang macam ni. Okay, dia clear sahaja kan. Okay, tapi okay, bila cikgu klik dekat sini, cikgu nampak ni macam spana ni kan. Okay, cikgu boleh klik pada show grid. Jadi cikgu akan nampaklah grid macam ni. Kalau tak nak guna grid, maksudnya cikgu klik semula, so cikgu akan dapat ruang paparan yang bersih. Okay, saya nak tunjuk macam ni. Okay, kemudian, okay, tadi saya dah tunjuk macam mana kita nak tunjuk pada pelajar kita cara nak menghasilkan bentuk poligon apabila diberikan beberapa koordinat. So kita boleh tekankan konsep, kata dia mestilah bentuk yang tertutup. Jadi dekat belakang dia tu mesti diletakkan kembali dia punya koordinat asal tu kan. Okay, salah satu cara lagi untuk kita menghasilkan bentuk poligon adalah, okay, dekat sini, okay, cikgu nampak dekat construct ni, okay, cikgu ambil yang point. Okay, point ni cikgu klik saja. So dekat sini dia tak ada paksi X, dia tak ada paksi Y. Maksudnya dekat sini kita cuma nak fokus pada pembentukan bentuk poligon tu. So kalau katalah kita nak buat satu kat sini, dua, tiga, empat, okay, lima. Lima cukup. Okay, lagi satu kat sini. Okay, enam. Kemudian kalau cikgu nak sambung untuk memastikan bentuk dia, okay, ambil dekat segmen ni. Okay, nampak ya, ini adalah segmen. Okay, maksudnya kita klik pada titik, sambung dekat mana yang kita nak. Kemudian kita klik, sambung lagi. Okay, kita klik, sambung sampai kita habis. Sampailah kita mendapat bentuk poligon yang kita nak tadi. Okay, kemudian apa yang special dia, bila kita dah siap bentuk poligon ni, kat sini ada berapa titik ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, dekat ni, dekat selection ni, select ni, okay, cikgu boleh ubah bentuk. Okay, kalau cikgu tak nak macam ni, cikgu ubah. Okay, nampak tak? So kalau tak kata tadi cikgu tersilap klik, cikgu sebenarnya nak bentuk macam lain, so cikgu ubah saja dekat mana titik dia ni. Okay, ni yang terakhir. Saya tunjuk asas saja. Okay, macam mana cara kita nak tunjukkan konsep penjelmaan menggunakan perisian Desmos. Okay, jadi katalah saya nak guna, saya nak tunjukkan tentang pantulan dulu. So katalah saya nak gunakan satu titik sahaja. Okay, ini adalah titik saya. Okay, kemudian saya nak tunjukkan pantulan daripada satu titik. Okay, kalau pantulan kita tahu kan, kita mesti ada garis dia kan. Okay, paksi pantulan dia. Jadi, okay, bila dah ada satu titik, ada satu garisan ni ataupun segmen, okay, kita klik pada dekat atas ni, tadi kita construct. Maksudnya apa-apa yang kita nak hasilkan, kita klik pada construct. Tapi dekat sini ada transform. Maksudnya bila kita klik transform, okay, ada define transformation. Kita boleh pilih kita nak jalankan penjelmaan jenis apa. Kita nak buat translasi ke, kita nak buat pantulan ke, putaran ke, pembesaran ke, nak buat gabungan ke, semua pun boleh. Okay, kalau katalah sekarang kita nak tunjuk dulu pasal pantulan. Okay,
So dekat sini dah ada arahan sebenarnya. So dia kata choose line of reflection. So kita kata yang ini adalah garis kita. Okay. Kemudian bila dah ada garis kita, maksudnya ini adalah kita punya paksi pantulan. Okay, apa yang berlaku kalau kita nak tengok pada titik ni, kalau dia mengalami pantulan, kita pun klik dekat apply. Okay, maksudnya kalau kita tak pilih paksi tadi, kita tak akan dapat klik apply ni. So bila apply, so kita nampak. Okay, jadi daripada objek ni, sekarang image dia berada di sini. So kita boleh tunjuk pada pelajar dengan mudah. Kat itu saja, mohon maaf jika ada kesilapan di pihak saya. Semoga kita semua dipermudahkan segala urusan untuk kita mengajar anak-anak murid kita di zaman PDPR ni. Okay, terima kasih semua. Bye. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Muhammad Saiful Azwar bin Abdul Satter, merupakan seorang guru di SMK Teluk Bahang. Okey, untuk hari ini pada kolegium STEM 2021 ni, saya akan membawa satu tajuk iaitu multimedia interaktif dalam pengajaran. Okey, untuk tajuk saya ni, tidaklah saya akan membuat sebarang tutorial ataupun sebarang langkah yang akan ditunjukkan kepada penonton, tetapi saya akan menceritakan, saya akan menghuraikan apa itu elemen multimedia yang perlu ada dalam pengajaran. Yang ni yang daripada konsep saya lah. Okey, saya akan cuba kongsikan kepada semua penonton supaya kita sama-sama dapat meningkatkan ilmu pendidikan dan dapat memberikan pendidikan yang baik kepada murid-murid kita supaya selarilah dengan kehendak KPM, supaya pengajaran kita tu akan nampak lagi kreatif, akan nampak lagi menarik dengan penggunaan elemen multimedia interaktif ni. Okey. Seperti semua sedia maklum, murid-murid kita pada masa kini lebih advance daripada kalau dibandingkan dengan dululah. Sebab kalau murid-murid lebih cepat untuk explore sesuatu ilmu, maksud dia contoh murid-murid kita pun ada yang telah jadi streamer, ada yang terlibat dengan live stream. So apa bezanya dengan kita sebagai seorang guru? So kita pun boleh jauh ke depan. Maksudnya tak ada lah saya nak memaklumkan kepada semua guru iaitu perlu jadi streamer. Okey, maksud dia kita boleh kaitkan apa yang ada semasa kini ni dengan pendidikan yang cuba kita sampaikan dalam kelas kita. Okey. Contohnya, okey, dalam multimedia interaktif ni, okey, kita boleh cuba buat sesuatu PDPR atau PDPC tu nampak lebih menarik dengan elemen-elemen multimedia yang kita terapkan dalam pengajaran kita tu. Selain daripada tu, kita juga boleh memudahkan kefahaman murid-murid kita dalam kelas. Okay, contoh, kita boleh buat daripada elemen-elemen multimedia ni sesuatu yang menarik, yang boleh tarik minat murid kita untuk dia cepat ataupun mudah faham ilmu yang cuba kita nak sampaikan tu. Sebab peranan utama guru ni ialah menyampaikan maklumat dan sebagai pengawal persekitaran pembelajaran. Okey, untuk kita menyampaikan satu maklumat, terutamanya contoh kita nak sampaikan secara atas talian. Saya yakin cikgu-cikgu kat Malaysia ni memang semuanya kreatif. Semuanya akan explore, kalau kita tengoklah hasil daripada pandemik COVID-19, kita tengok banyak guru-guru yang bukan daripada cabang ICT cuba explore, dan dia, kita dapat lihat di YouTube, di mana-mana platform lah, kita tengok cikgu-cikgu kat Malaysia ni sangat kreatif. Terutamanya kalau kita tengok di Penang sendirilah,
banyak yang kesan daripada PDPR ni menghasilkan, dapat menghasilkan guru-guru tu dia boleh jadi seorang YouTuber. Okay, dia upload video pembelajaran dia, kita akan tengok dekat YouTube tu, wow, oh, video cikgu ni sangat menarik, kan? Dan kita boleh ambil idea daripada cikgu-cikgu tersebut, bagaimana yang cikgu tu buat, kita cuba buat untuk pengajaran kita, kan? So, dengan kata mudah dia, okay, semua yang berkaitan multimedia ni, kita boleh cuba explore, kita boleh cuba tanya mana-mana rakan-rakan guru yang di sekolah ke, ataupun kita tengok video tutorial di YouTube, yang mana yang kena dengan kita untuk kita applykan dalam pengajaran kita. Okay, selain daripada tu, kita boleh tengok dekat aplikasi Delima ni, kalau kita tengok KPM, dia dah memperkenalkan banyak aplikasi ataupun perisian yang boleh kita sebagai guru ni kita gunakan dalam pengajaran kita, kan? Kalau kita tengok dalam aplikasi Delima ni, dia ada letak 10 dah aplikasi yang ada, yang boleh kita tengok mana aplikasi yang bersesuaian untuk kita gunakan dengan subjek yang akan kita ajak tu lah, kan? Okey, selain daripada aplikasi Delima yang ada dalam portal Delima kita tu, kita boleh selongkar lagi. Kita boleh tengok ada aplikasi daripada Microsoft, daripada banyak lagi lah, kan? Macam-macam yang ada yang telah diperkenalkan oleh KPM dalam portal Delima tu. Okey, kalau kita cuba kaitkan semua yang elemen multimedia yang ada dalam yang boleh kita kaitkan dengan pengajaran ni, okey, memang secara automatik saya yakin memang PDPR ataupun PDPC kita tu akan dapat menarik perhatian murid. Kita dapat tangkap mata penonton, iaitu murid kita, dan kita dapat tarik perhatian daripada telinga dia. Disebabkan saya akan ceritakan kepada cikgu-cikgu semua apa elemen multimedia yang boleh kita gunakan dalam pengajaran. Okey, untuk elemen multimedia dalam pengajaran ni, dia ada 5, iaitu 1, teks, yang kedua, grafik, yang ketiga, audio, yang keempat, video, dan yang kelima adalah animasi. Bila kita menggunakan kelima-lima ni, kalau kita tak pakai 5 pun, okay, bila kita menggunakan elemen-elemen multimedia ni dalam pengajaran kita, memang secara automatik dapat menarik minat murid. Disebabkan, okay, saya bagi contoh. Contoh, kita menggunakan teks yang menarik, kita ambil font yang menarik, yang kita rasa cantik, kan? Ataupun kita menggunakan grafik-grafik dalam pengajaran kita tu. So, secara tak langsung, murid pun dia tengok, wow, cikgu menggunakan grafik-grafik tertentu, dan dia rasa macam terpukau, kan? So, dia boleh tangkap minat murid tu lah. Selain kita menggunakan, contoh kita menggunakan audio, contoh audio kita menggunakan background music ke sewaktu kita mengajar. So, secara tak langsung murid dapat tengok, oh, dia macam tengok live stream bila cikgu mengajar, kan? So, kita boleh try cubalah, macam contoh saya lah. Saya cuba tengok mana-mana streamer yang ada tu, kita cuba ambil idea dia sikit, kita curi idea dia sikit, dan kita applykan dalam kelas kita supaya secara tak langsung kita dapat beli jiwa murid-murid tu. Okey. Selain daripada tu, ada video dan animasi. Kalau animasi ni seperti yang ada di paparan saya ni, memang kita boleh nampak lagi menarik lah. Okey. Cikgu-cikgu yang sedang menonton pada hari ini, jangan risau. Okey, sebab Penang Digital Movers, iaitu PDM, memang akan menganjurkan kursus-kursus editing. Memang pada slot pada hari ini, saya cuma akan berkongsikan kepada penonton-penonton semua, kepada cikgu-cikgu semua, iaitu berkaitan multimedia interaktif dalam pengajaran saja. Tetapi Penang Digital Movers nanti dia akan cuba anjurkan kursus-kursus yang dapat membantu guru-guru yang di Penang ni supaya dapat
semua ilmu-ilmu kepakaran, contoh kepakaran dalam editing kan, kepakaran dalam bagaimana kita nak create grafik, create video, create animasi dalam pendidikan. Okay, so nanti kan sebarang kursus yang akan dianjurkan oleh Penang Digital Movers, supaya kita sama-sama dapat menuntut sesuatu ilmu baru, supaya kita dapat menjadikan pendidikan ni lebih kreatif pada masa depan kan. Sebab kita tak nak ilmu pendidikan ni, pendidikan yang ada dekat Malaysia ni, kita terlalu ikut cara yang lama. Bukan saya kata, saya sebut cara lama tu tidak bagus, tetapi kita kena selari dengan arus teknologi semasa kan. So bila kita cuba applykan, kita cuba tarik elemen multimedia yang ada ni, kita cuba masukkan dalam pendidikan, saya yakin satu hari nanti memang pendidikan dekat Malaysia ni boleh berubah 360 darjah. Kita dah boleh nampak dah pada masa kini hasil daripada pandemik. Kita tengok banyak guru-guru jadi kreatif. Memang guru-guru sebelum ni memang dah kreatif dah. Tapi bila ada suntikan elemen multimedia tu dalam pengajaran, secara tak langsung pengajaran tu nampak lagi menarik. Okey, kalau kita tengoklah yang banyak ada dekat TV pendidikan, dia cuba kaitkan elemen multimedia tu dekat dalam yang TV pendidikan tu. Dia menggunakan motion graphic, dia menggunakan banyak video-video interaktif, ada animasi. Sebab apa? Sebab bila mata murid ni, dia, kalau kita tengok, kalau just kita duduk baca slide macam tu, dia mungkin boleh menyebabkan murid tersebut hilang minat. Okay, tapi cuba kalau kita variasikan, kita cuba pelbagai kaedah dalam pengajaran, saya yakin dapat secara tak langsung, walau sedikit, dapat tarik minat murid-murid kita tu terhadap subjek kita. Kan? Contohlah, kalau saya, saya kalau dengan murid menengah atas ni, saya akan cuba relatekan dengan apa yang mereka minat. Apa yang selalu murid-murid menengah atas ni minat. Okay, selalunya game lah. So, cuba kita kaitkan sesuatu yang mereka minat tu macam saya. Saya bagi contoh saya. Saya kaitkan yang murid saya minat tu iaitu game. Saya cuba kaitkan dengan pengajaran saya. So, saya akan selitkan elemen game dalam pengajaran supaya murid ni, wow, okay, thanks for the star, contoh macam tu. Kan? Dan kita cuba kaitkan, kita tukar background kita ni yang berkaitan dengan game, supaya murid-murid kita tu, dia dapat tangkap mata dia. Dan dia dapat tengok, oh, cikgu ni ikut peredaran semasa. Kan? Dia ikut macam serima-serima yang sedia ada lah. Kan? Okay, seterusnya saya akan cuba explain satu-satulah yang lima elemen yang ada ni, iaitu teks, grafik, audio, video, animasi, secara dengan lebih detail. Okay, yang pertama, contoh teks. Okay, untuk teks, memang kita tengok teks ni macam simple. Okay, contoh. Walaupun cikgu menggunakan PowerPoint, saya bagi contoh kat sini, PowerPoint dan grafik tablet dalam pengajaran. Okay, cikgu menggunakan PowerPoint, tapi bila cikgu menggunakan dalam PowerPoint cikgu tu, cikgu kaitkan font tu, cikgu menggunakan teks, font, bukan teks mata-mata yang banyak-banyak-banyak-banyak. Okay, bila murid baca pun dia tengok, dia rasa macam berpinau mata dia kan. Okay, tidak. So, kita boleh daripada teks yang biasa, kita masukkan dalam PowerPoint tu, so kita dapat menghasilkan teks yang menarik. Okay, selain daripada itulah, kita tengok hasil daripada PDPR juga, kita tengok banyak guru-guru beli grafik tablet ataupun drawing tablet. So, daripada grafik tablet ni, okay, kita boleh tengok macam-macam ataupun pelbagai boleh guru-guru hasilkan daripada grafik tablet. Kan? Contohlah, saya belajar daripada rakan saya, rakan satu sekolah saya, Cikgu Nur Zahidah. Dia tunjuk daripada grafik tablet ni, rupanya daripada grafik tablet dan dikaitkan dengan aplikasi yang terlibat dengan grafik tablet ni. Boleh contoh Microsoft Whiteboard ke, kan? MyViewBoard ke. So, bila menggunakan Microsoft Whiteboard ataupun MyViewBoard ni, dia dapat menjadikan yang kita tulis tu
walaupun kita tulis macam menggunakan pen biasa, tapi dia dapat nampak lagi menarik. So bila kita kaitkan dengan aplikasi yang ada dekat pasaran tu. Okay. Sebab kita secara tak langsung kita ni beruntung lah, sebab kebanyakan aplikasi-aplikasi yang kita boleh access yang link dengan portal Delima ni, kita telah dapat full access, iaitu kita dapat yang premium ataupun yang VIP. So daripada yang premium ni, bila kita dapat guna, so kita dapat menggunakan semua fungsi-fungsi yang ada dalam portal tersebut lah. Kan? Okay, yang ni untuk text. So cikgu boleh try lah. Boleh tengok dekat YouTube Penang Digital Movers. Ada menerangkan, menunjukkan tutorial berkaitan MyViewBot dan Microsoft Whiteboard. So daripada situ, saya pun rasa tertarik sebelum ni. So bila kita menggunakan dalam kelas tu, contoh, bila saya menggunakan dalam kelas ni, kita buat drawing, walaupun kita drawing kita tu tak berapa cantik, tapi kita kaitkan dengan aplikasi yang ada. So secara tak langsung, kita punya drawing tu dapat dapat suntikan sedikit lah daripada yang lain tu, walaupun drawing kita tak berapa cantik kan. Okay, contoh macam tu lah. Kita boleh kaitkan dengan yang elemen yang seterusnya ni, iaitu grafik. So daripada yang grafik ni, kita masukkan ke dalam teks. Cuba kita gabungkan dua ni, teks dengan grafik. So secara tak langsung, kita punya pembentangan tu untuk dalam kelas, so dapat menarik minat murid. Okay, saya akan berpindah kepada elemen multimedia yang kedua, iaitu grafik. Okay, untuk grafik pula, kalau kita lihat, memang kita tengoklah mana-mana grafik yang ada. Kalau kita tengok sesuatu grafik, contoh dekat TV ke, dekat paparan mana-mana, kalau kita buat carian dekat Google ke, so kita suka tengok sesuatu grafik yang menarik kan. Okey, bagaimana kita pernah terbayang tak bagaimana cara depa boleh hasilkan sesuatu grafik yang menarik kan? Okey, so sebenarnya tak susah, sebab terima kasih kepada Canva. Saya nak menerangkan berkaitan Canva. Saya tak akan tunjuk tutorial A sampai Z berkaitan Canva. Okey, sebab kalau kita tengok dekat YouTube dah ada banyak dah, ataupun kita akan ada slot bersama PDM lah untuk yang seterusnya berkaitan Canva kan, ataupun Photoshop ke. Daripada komputer kita sendiri pun dah ada satu, iaitu Paint 3D, untuk kita hasilkan simple sketching dalam kita punya komputer. Okey, daripada Canva sendiri, kalau cikgu explore Canva tu, macam-macam kita boleh buat daripada Canva kan. Dah macam Photoshop dah, kalau cikgu sinonim dengan Photoshop kan, ataupun AI ke Adobe Illustrator, Canva dah boleh selari dengan Photoshop. Cuma Photoshop ni yang professional punya editing lah. Tapi kalau Canva ni, saya yakin, sebab ada seorang guru, kawan saya, yang tak pandai langsung dalam editing, tapi bila saya tunjuk kat dia, saya kenalkan dia dengan Canva, so secara tak langsung, daripada poster dia yang sebelum ni yang kita tengok macam poster yang biasa, tapi bila dia dah pandai design dalam Canva, so kita tengok, saya tengok sendiri, walaupun saya banyak design menggunakan Photoshop ataupun AI, bila saya tengok kawan saya design tu daripada Canva, dia dah nampak macam dia design menggunakan professional punya editing software. So memang wow, memang saya terkejut lah kan. Tahniah kepada kawan saya tu, sebab dia berjaya. Walaupun tu yang dia kata, saya ni tak kreatif, Saiful kan. Tapi bila dia tengok dalam Canva tu, just drag and drop, drag and drop, so secara tak langsung, dia dapat mencungkil bagaimana mata dia tu untuk jadi kreatif. So bila dia tengok contoh, okay, dekat dalam Canva ni, kalau kita tengok, dia ada lebih 1001 template yang kita boleh gunakan. So dalam template tu, bila kita tengok-tengok daripada satu template ke satu template yang lain, bila kita gabung, kita dapat hasilkan satu grafik yang sangat menarik kan. Tapi kalau cikgu-cikgu pandai software editing Adobe Photoshop, memang satu advantage kepada cikgu-cikgu lah. Dan kalau mana-mana yang penonton yang ada pada hari ni, iaitu cikgu-cikgu berminat dengan software Photoshop ni, tak payah risau. Sebab kalau tengok dekat
YouTube memang banyak orang buat tutorial berkaitan Photoshop. Pada awal-awal dulu pun memang saya banyak belajar daripada Google dan YouTube kan, untuk kita nak explore. Okay, bila dah lama-lama guna, dia akan automatik jadi mahir. Okay, kita beralih kepada elemen yang ketiga, iaitu audio. Audio ni, bila kita selitkan elemen audio dalam pengajaran kita, memang secara automatik pengajaran kita tu akan dapat ubah terus. Kan? Contoh, daripada pengajaran biasa, tiba-tiba kita selitkan sedikit muzik. Kan? Kita masukkan selingan muzik. Contoh, kita nak mengajar berkaitan sesuatu topik yang agak serius. Tiba-tiba tengah-tengah serius tu, tiba-tiba ada keluar satu background muzik. Murid yang tengah-tengah fokus dengan tengah nak lali dah ni, tiba-tiba bila dengar muzik, tiba secara automatik mata dia terus jadi segar. Kan? Okay. Untuk elemen audio ni, okay, cikgu-cikgu boleh kaitkan dengan Adobe Audition. Okay, untuk Adobe Audition ni sama juga macam Adobe Photoshop lah. Dia professional punya software editing. Okay, cikgu jangan risau. Ada satu software editing yang percuma, yang boleh dapatkan secara percuma, yang cikgu boleh install secara percuma dalam komputer ataupun laptop cikgu, iaitu Audacity. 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 So, daripada Audacity ni, kita boleh ubah suara yang daripada yang tak berapa nak sedap, jadi sedap. Ataupun kita boleh ubah suara kita tu jadi suara kartun. Kan? Tiba-tiba suara biasa, tiba jadi suara kartun. Yang tu dapat tangkap lah. Dia boleh menjadikan pengajaran kita tu nampak lagi menarik. Yang tu penggunaan untuk elemen audio. So banyak lagi lah software-software editing yang ada yang boleh kita gunakan untuk audio. Tapi yang saya akan cuba ceritakan kepada cikgu, dua ni lah yang biasa saya guna, iaitu satu Adobe Audacity dan bukan Adobe Audacity, Adobe Audition, dan yang kedua adalah Audacity. Okay, so sama juga cikgu boleh explore yang berkaitan software-software yang ada ni untuk kita masukkan dalam pengajaran. Okay, sebab software-software ni, contoh Audacity tu lah kan, dia tak susah kalau cikgu tengok. Dia sebenarnya step dia semudah 1, 2, 3 saja bila kita dah pandai, kita dah tahu kita nak edit dekat mana. So kita cuba applykan, kita cuba kaitkan dan cuba kita masukkan dalam pengajaran kita. Okay, contoh kalau cikgu dah ada satu background music yang tak perlu nak edit, cikgu boleh masukkan dengan grafik yang sedia ada tadi tu menggunakan software editing aplikasi Canva. So kita masukkan dalam Canva grafik, lepas tu kita masukkan contoh lah kan. Kita nak menerangkan, contoh saya kaitkan dengan subjek saya, perniagaan. Kita nak terangkan konsep asas perniagaan tu, kita letak satu gambar raja yang ada 6 konsep asas perniagaan. Sambil daripada tu kita masukkan selingan audio, kita masukkan selingan background music dekat belakang. So kita boleh buat paparan dalam kelas. So kita bagi murid-murid kita tengok. Okay, sambil dia tengok, sambil dia hafal 6 elemen konsep asas perniagaan ni, 6 konsep asas perniagaan ni, sambil dia dengar muzik kan. So sambil dia dapat menyegarkan telinga dia, dia dapat hafal. Tu contohlah saya bagi kan, nak kaitkan dengan elemen audio. Okey, yang seterusnya adalah yang elemen yang keempat adalah video. Okey. Semua orang saya tengok memang sepanjang PDPR sebelum ni, memang ramai yang dah menggunakan video dalam pengajaran. Selain pada kita menggunakan Meet kan, kita buat rakaman video, kita buat video editing walaupun menggunakan Movie Maker. Okay, so dekat sini saya nak memperkenalkan antara perisian ataupun aplikasi yang boleh kita gunakan untuk kita edit video supaya nampak lagi menarik. Okay, salah satunya yang memang sering saya gunakan adalah Adobe After Effects, yang kedua Premiere,
yang ketiga Corel dan Filmora. Ha. Kalau tengok dekat YouTube tu memang ada banyak yang berkaitan dengan software editing yang saya sebut ni. Kan? Cuma kita cuba cari satu software yang mudah untuk kita guna supaya kita tak rasa give up dengan software tu, supaya kita boleh guna berterusan dalam pengajaran kita. Okey, saya nak bagi tahu satu lagi. Canva pun kita cikgu-cikgu ni boleh buat jadikan dia sebagai satu video. Sebab kalau kita masuk dalam Canva, memang kita boleh tengok dekat Canva tu dia ada template yang berkaitan video siap-siap dah. Kan? So daripada video yang dalam Canva ni kita boleh ubah. Cuma dalam Canva dia nampak macam video presentation lah, video pembentangan. Kalau macam kita nak masukkan efek-efek yang lain tu, kita memang perlu menggunakan software editing. Kan? Cuma dalam Canva dia ada adalah efeknya. Cuma kalau cikgu nak menarik, tak salah kalau kita tuntut sesuatu ilmu yang baru untuk kita cuba applykan dalam pendidikan supaya nak kita nak dapatkan lagi menarik gaya penyampaian kita tu. Okey. Tanpa melengahkan masa, saya explain yang kelima iaitu elemen animasi. Animasi ni memang semua orang rasa nak buat animasi ni sangat susah. Kan? Okey, sebenarnya kita konsep animasi ni tak perlulah kita nak buat animasi yang contoh macam yang dekat paparan ni. Kan? Memang kita perlukan masa untuk kita belajar ataupun kita perlu nak kena carilah. Kan? Okey, cikgu boleh menggunakan aplikasi yang simple saja. Kalau kita tengok, banyak cikgu yang buat animasi menggunakan Powtoon. Kan? Dia Powtoon ni mudah. Cikgu boleh just drag and drop saja. So kita boleh dapat create satu animasi dalam pengajaran. Kan? So kita boleh buat video animasi pengajaran kita tu menggunakan Powtoon. Ataupun daripada mana-mana perisian yang ada secara atas talian. Sebab kebanyakan perisian yang secara atas talian ni yang untuk kita create animasi, dia cuma drag and drop saja. So cikgu-cikgu boleh hasilkan sesuatu animasi dengan mudah daripada perisian yang ada secara atas talian. Tapi suggestion saya yang paling mudah, seandainya cikgu tak pandai untuk software editing ataupun cikgu bukan tak pandai lagi, cikgu akan belajar untuk buat software editing. So cikgu boleh cuba menggunakan Powtoon. Kan? So macam saya lah, awal-awal pun saya tak pandai buat animasi. Tapi bila belajar, Alhamdulillah akhirnya boleh. And kalau kita tengok sebelum ni, daripada SSTP pun ada. Dia buat 4 siri menggunakan Adobe Animator. Kan? So dia buat Adobe Animator tu, dia tunjuk untuk 4 siri. Secara simple, walaupun 2D animation, tapi kalau kita pandai olah daripada 2D animation tu, secara tak langsung memang kita boleh hasilkan kita punya pengajaran tu nampak lagi menarik. Kan? Okay. Untuk kita punya penerangan pada hari ni, saya punya penerangan hari ni memang dalam masa 30 minit ni memang mampu untuk saya ceritakan serba sedikit saja kepada cikgu-cikgu apa itu multimedia interaktif dalam pengajaran yang boleh cikgu-cikgu gunakan. Okey. Memang saya tak sempat sebab kekangan masa yang ada ni, kita tak sempat nak tunjuk. Kalau boleh memang saya nak tunjuk kelima-lima elemen ni, saya nak kaitkan dengan aplikasi ataupun perisian mana yang kita boleh gunakan. Saya nak tunjuk A sampai Z. Tapi insyaAllah jika diberikan peluang pada masa akan datang dengan Penang Digital Movers, cikgu boleh sentiasa alert. Memang akan ada tutorial A sampai Z yang akan dihasilkan untuk yang berkaitan ilmu multimedia ni, ilmu perisian, ilmu software yang akan dicuba disampaikan supaya sama-sama kita cikgu yang ada di Penang ni dapat menghasilkan suatu video ataupun suatu bahan pengajaran tu nampak lebih menarik pada masa hadapan. Okey. Cikgu boleh kaitkan pelbagai kaedah ataupun pelbagai elemen yang cikgu tahu
dalam pengajaran cikgu, supaya pengajaran cikgu tu memang secara tak langsung kita nak ubah daripada yang biasa jadi sesuatu yang luar biasa. Sebab kita sebagai seorang pendidik ni, kita sebagai seorang guru, kita memang nak sesuatu yang dapat disampaikan kepada murid kita tu dengan sepenuhnya. Contoh macam PDPR yang kita cuba sampaikan kepada murid-murid kita tu. Kita nak murid-murid kita dapat seperti mana mereka belajar dalam kelas. Kan? Sebab tu kita tengok banyak cikgu-cikgu dekat Malaysia ni, dia beli pelbagai gadget. Kan? Contoh, satu. Bila kita menggunakan headphone dalam pengajaran kita, secara tak langsung audio yang disampaikan tu akan dapat lagi jelas diterima oleh murid. Sama jugalah. Selain daripada perisian-perisian yang ada di pasaran, cikgu boleh kaitkan dengan perkakasan yang sedia ada, iaitu hardware yang sedia ada dekat, yang boleh kita kaitkan. Contoh headphone, microphone dan pelbagai lagi. Contoh kita menggunakan layar hijau untuk buang, kita nak ubah sesuatu background. And so itu juga boleh menjadikan pengajaran cikgu nampak lebih menarik. Okey, sekian untuk multimedia interaktif dalam pengajaran. Saya harap kita semua guru yang ada di Malaysia ni dapat mengubah, dapat meningkatkan lagi pendidikan di Malaysia ni lebih kreatif pada masa hadapan. Okey, seandainya ada terkurang daripada saya minta maaf. Sekian daripada saya, Cikgu Muhammad Saiful Azwar bin Abdul Sattar dari SMK Teluk Bahang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Izzat Anori bin Hasni dari SMK Taman Sejahtera. Hari ini saya akan berkongsi bagaimana menggunakan Telegram dalam PDPR. Kenapa saya memilih aplikasi Telegram? Kerana pertama, aplikasi Telegram ini sangat-sangat mudah. Aplikasi Telegram ini mudah kerana cikgu-cikgu tak perlu mahir dalam ICT, mahir dalam mana-mana aplikasi lain untuk cikgu menggunakan Telegram dengan baik. Yang kedua, penggunaan Telegram sangat-sangat cepat. Nanti saya akan berkongsi kepada guru-guru semua bagaimana penggunaan aplikasi Telegram ini mempercepatkan tugasan cikgu dalam menjalankan PDPR. Dan yang ketiga, yang terakhir sekali ialah berkesan. PDPR yang kita lakukan mestilah berkesan. Dan ini yang paling penting. Dan yang selama saya buat PDPR menggunakan Telegram ini, saya nampak Telegram sangat-sangat berkesan kerana mesra pengguna dan anak murid saya senang menggunakan Telegram. Antara kelebihan menggunakan Telegram dalam PDPR ialah yang pertama sekali, aplikasi Telegram dia tidak memberatkan telefon cikgu-cikgu kerana aplikasi Telegram ini dia menggunakan cloud-based. Jadi kesemua fail-fail disimpan dalam cloud dan dia tidak akan mengganggu cikgu punya storan dan juga tidak mengganggu cikgu punya data lah. Dan data yang digunakan sangat-sangat sedikit jika nak dibandingkan dengan aplikasi lain. Yang kedua, cikgu hanya perlu menggunakan Telegram saja untuk membuat kelas dalam talian ataupun kelas di luar talian ataupun cikgu nak meletakkan video, meletakkan gambar, link dan sebagainya dalam satu aplikasi saja Telegram. Jadi cikgu-cikgu tak perlu menggunakan aplikasi lain. Mungkin memeningkan cikgu-cikgu. Dengan hanya menggunakan Telegram saja, cikgu boleh membuat PDPR dengan pelbagai jenis mekanisme ataupun metod yang cikgu-cikgu suka. Nanti saya akan kongsikan bagaimana satu aplikasi Telegram saja kita dapat membina satu PDPR yang sangat-sangat menarik. Tidak perlu lagi menggunakan aplikasi yang lain. Kelebihan yang ketiga iaitu aplikasi Telegram ini sentiasa dikemaskini. Jadi setiap fungsi-fungsi dalam Telegram memang fungsi-fungsinya menarik, memang fungsi-fungsinya sangat-sangat berkesan bila cikgu menjalankan PDPR.
apabila aplikasi Telegram ini selalu dikemas kini, kita akan mendapat fungsi terbaru dengan cepat dan juga dengan sangat menarik. Yang pertama, saya akan berkongsikan perbezaan channel dan juga grup dalam PDPR. Rata-rata cikgu memang selalu menggunakan grup untuk buat grup kelas, kemudian buat PDPR dalam grup. Saya juga akan berkongsikan bagaimana channel sebenarnya juga membantu guru-guru untuk mengutip kerja rumah ataupun PBD, bahan PBD daripada murid ke dalam channel, dan ia lebih memudahkan kerja-kerja guru. Yang pertama, saya kongsikan macam mana cikgu nak buat Telegram channel dan juga Telegram group. Cikgu pergi ke bahagian menu di atas ni, cikgu klik saya di bahagian menu. Di bawah tu ada new group dan juga new channel. Jadi new group untuk cikgu buat group yang baru dalam Telegram. Kalau new channel ni untuk cikgu buat channel yang baru dalam Telegram. Okey. Sekarang ni apa beza channel dan juga group? Channel, kalau cikgu nampak ni ada logo ni, ini adalah channel. Ini pun channel. Kalau ada logo ini, ini adalah group. Ini adalah group dan yang lain semua adalah group. Okey. Jadi dalam channel ni dia sehala saja komunikasi dia. Jadi admin channel yang hanya boleh meletakkan post di dalam channel, tetapi subscriber yang lain hanya boleh komen sahaja dalam post tersebut, tidak boleh sembang, tidak boleh post dan sebagainya. Berbanding dengan group, dalam group semua peserta, semua ahli dalam group boleh berbincang, boleh bersembang dengan admin dan juga dengan yang lainlah. Jadi group ini dia lebih kepada komunikasi dua hala, manakala channel ini lebih kepada komunikasi satu hala. Jadi itu perbezaan group dan juga channel. Yang kedua, saya nak berkongsi tentang multiple account. Mana-mana cikgu yang pakai dua SIM card boleh menggunakan multiple account. Mungkin cikgu khaskan satu account untuk cikgu punya account peribadi. Mungkin satu lagi account cikgu gunakan account untuk pembelajaran di sekolah. Jadi kalau kita boleh add account macam mana dekat menu ni, klik saja di atas. Kemudian dekat sini contoh saya ada dua account di sini. Kalau cikgu-cikgu nak tambah lagi account, kita boleh tambah account, beberapa account yang kita ada. Tapi dia mestilah mengikut nombor telefon kita lah. Biasanya dalam handphone kita, biasanya paling maksimum pun kita ada dua SIM card. Jadi macam mana nak tambah account, cikgu klik saja add account kat sini. Kemudian cikgu masukkan nombor telefon, ikut saja arahan yang telah diberikan. Okey. Cikgu boleh tambah account ini sama ada di handphone cikgu, Telegram di handphone ataupun Telegram di desktop ni. Okey. Ini memudahkan kita punya pengajaran, disebabkan kedua-dua account ini dalam satu aplikasi. Kita tak perlu lagi buka satu lagi tab baru ataupun satu lagi device baru untuk menggunakan aplikasi Telegram yang menggunakan lebih daripada satu account. Seterusnya adalah Telegram folder. Saya pasti guru-guru mempunyai channel ataupun grup yang sangat banyak, mungkin beratus-ratus grup dan juga beratus-ratus channel. Jadi macam mana cikgu nak kumpulkan grup dan juga channel ni dalam satu folder untuk memudahkan pengurusan PDPR cikgu? Jadi kita boleh create folder untuk setiap kategori yang kita letakkan. Contohnya kat sini, saya buat dulu folder yang baru, klik saja menu, kemudian klik pada bahagian setting, kemudian di bahagian folder. Okey. Saya buat create new folder. Kemudian saya namakan folder ni sebagai kelas. Okey. Kemudian kita add chat. Saya masukkan nama kelas. Contohnya saya ada kelas. Kelas 1. Kelas 2. Dan kelas 3. Jadi saya ada 3 kelas. Dan saya masukkan ke semua grup kelas dalam satu folder yang nama dia adalah kelas. Kemudian saya tekan save. Tekan create. Okey. Dah siap satu folder yang nama dia adalah folder kelas. Kemudian saya create lagi satu folder. Saya namakan folder ini sebagai science.
Kemudian saya add chat. Saya masukkan grup dan juga channel yang berkaitan tentang sign, iaitu channel guru sign dan juga channel grup guru sign. Kemudian tekan save, kemudian tekan create. Jadi saya telah ada dua folder, di mana saya buat satu folder kelas dan satu lagi folder sign. Kita tutup. Okey, nampak tak di sebelah kiri cikgu? So untuk folder kelas, kalau saya klik folder kelas, dia akan tunjukkan kelas sahaja. Kalau saya klik folder sign, dia akan tunjukkan channel dan juga grup guru sign yang telah saya masukkan tadi. Jadi ini cara kita nak manage kita punya folder supaya memudahkan kita untuk mencari semula grup dan juga channel yang telah kita bina. Okey cikgu. Kalau cikgu klik dekat all chat ni, dia akan paparkan ke semua chat yang ada dalam cikgu punya Telegram, sama ada grup ataupun channel. Seterusnya iaitu fungsi pin to top dan juga archive. Fungsi ini memang membantu sangat-sangat kepada guru-guru. Apabila dalam satu folder tu cikgu ada banyak sangat grup ataupun banyak sangat channel dalam satu folder, cikgu boleh pin mana-mana grup dan juga mana-mana channel di atas, bahagian atas sekali, supaya cikgu mudah untuk mencari grup dan juga channel tersebut. Okey. Cara dia ialah macam ni. Cikgu pergi kepada kelas ataupun dalam folder sign macam saya buat tadi tu. Kemudian contohnya saya nak letakkan grup kelas satu ini di bahagian atas sekali. Jadi saya right click saja, saya tekan pin to top. Jadi kelas satu ini dia akan berada di atas sekali lah. Kemungkinan saya nak buat kelas dua juga, nak letak di atas sekali. Saya tekan right click, saya tekan pin to top. Dia akan berada di atas sekali. So ada dua kelas ni yang akan berada dipaparkan di atas sekali dalam folder. Kadang-kadang bila satu folder ni cikgu letak banyak sangat grup sampai ke bawah, kita tak nampak grup yang di bawah tu. Jadi kita nak utamakan tiga grup yang mungkin kita selalu aktif dalam grup tersebut. Jadi kita boleh tekan pin to top untuk memastikan grup ini yang akan terpapar dulu di bahagian atas folder. Okey cikgu. Sama juga macam folder-folder lain, kita boleh juga right click dan juga tekan pin to top. Kemudian yang seterusnya adalah archive. Archive ni adalah arkib di mana kadang-kadang ada cikgu-cikgu yang telah join guru. Contohnya cikgu join channel Sains Tingkatan 4. Kemudian pada tahun tersebut cikgu tidak mengajar Tingkatan 4. Cikgu mengajar Tingkatan 5 contohnya. Tetapi cikgu sayang, takut-takut nanti tahun-tahun lagi sekali tu cikgu mengajar Tingkatan 4. Jadi punya channel ataupun grup tersebut, archive ni apa maksudnya? Archive ni maksudnya cikgu simpan grup ataupun channel itu masih lagi di dalam Telegram tetapi tidak dipaparkan di bahagian ini. Di bahagian all chat ni tidak dipaparkan. Sebab kadang-kadang ada cikgu-cikgu yang dia punya grup ataupun dia punya channel terlalu banyak, beratus-ratus grup ataupun channel. Jadi bila cikgu archive channel dan juga grup itu, dia tidak akan dipaparkan dan dia mengurangkan cikgu punya kerunsingan bila tengok banyak sangat grup dan juga channel. Macam mana kita nak archive? Contohnya macam ni, saya nak archivekan kelas 1, kelas 2, kelas 3. Right click, tekan archive chat. Right click, archive chat. Right click, archive chat. Nampak tak cikgu? Jadi grup tadi tidak dipaparkan di bahagian all chat. Tetapi adakah dia akan dipaparkan dalam grup folder kelas? Kita tengok. Nampak? Dia masih lagi dipaparkan dalam folder kelas kerana saya hanya archive di bahagian all chat. Right click. Okey, sekarang ni sebabkan dia dah tadi kita dah archive dekat all chat. Sekarang ni nampak tak? Dia akan tulis unarchive chat. Kalau kita unarchive chat, dia akan keluar di bahagian all chat. Kemudian kita right click dekat kelas 1. Nampak tak? Unarchive chat. Maksudnya kalau saya tekan unarchive chat, dia akan dipaparkan di bahagian all chat. Nampak tak cikgu? Sama juga kalau saya right click ke sini, saya archive chat, dia akan hilang di bahagian all chat. Katakan cikgu tidak meletakkan mana-mana channel ataupun grup ke dalam folder. Okey.
Jadi kalau archive apa yang jadi? Kalau kita archive, jika cikgu tidak meletakkan group dan juga channel dalam mana-mana folder, bila cikgu archive, ke mana group dan juga channel itu akan pergi? Dia akan pergi ke bahagian archive chat. Jadi cikgu boleh cari di bahagian archive chat. Bila cikgu klik saja dekat archive chat, dia akan paparkan ke semua chat, sama ada group, sama ada channel ataupun personal chat dengan orang lain yang cikgu archive. So dia akan disimpan di situ. Jadi dia tidak hilang, dia masih lagi ada di situ. Kalau cikgu nak cari, sama ada cikgu tekan saja archive chat untuk mencari semula chat yang cikgu archive tadi tu, ataupun cikgu boleh cari di bahagian search di atas ni. Bila cikgu tekan balik di bahagian search atas ni, cikgu boleh mencari semula channel dan juga group yang cikgu archive tadi tu. Okey. Itu untuk fungsi pintu top dan juga archive chat. Seterusnya adalah fungsi voice chat dan juga video chat. Fungsi ini sangat menarik kerana cikgu boleh mengadakan PDPR secara dalam talian. Okey. Dan cikgu punya voice chat dan juga video chat tersebut akan disimpan ke dalam Telegram. Macam mana kita nak buat voice chat ataupun video chat? Okey, contoh saya buat di kelas 1 contohnya. Okey, bila cikgu-cikgu nak buat voice chat dan juga archive chat, kita boleh klik di bahagian ikon di atas ni, nampak ni, ada ikon ni. Klik saja ikon ni. Kemudian dia akan keluar menu macam ni lah. Okey. Menu ni kita boleh pilih sama ada kita nak buat video chat ataupun voice chat itu menggunakan kita punya nama personal ataupun kita punya nama group. Disebabkan kita admin, kita boleh menggunakan nama group. Okey. Di bawah ini adalah schedule video chat. Saya suka menggunakan schedule video chat ni disebabkan murid-murid yang berada di dalam group Telegram tersebut, dia boleh alert tentang masa dan juga tarikh bila nak dibuat video chat ataupun voice chat tersebut. So saya klik saja schedule a video chat. Okay. Katakan saya nak buat PDPR pada esok hari, iaitu pada 7 Oktober jam 9 pagi. Jadi saya akan tekan schedule. Okay. So ini adalah contoh video chat ataupun voice chat yang kita boleh buat. Okay. So kalau saya tekan close kat sini, saya tekan close, dia akan keluar kat atas ni, nampak tak cikgu? Dia akan keluar kat sini, start tomorrow at 9 a.m. Murid-murid boleh mengetahui waktu dan juga masa bila kelas akan bermula. Jadi kalau tengok kat sini, start tomorrow at 9 a.m. Jadi kelas akan bermula pada hari esok jam 9 pagi. Jadi murid-murid dapat alert lah dengan masa yang telah diletakkan di bahagian schedule video chat. Jadi ini sangat-sangat menarik cikgu. Okay. Kalau cikgu nak mulakan video chat, cikgu klik saja di bahagian atas ni. Kemudian kita klik dekat start now. Okay cikgu. Jadi bila kita tekan start now, okay. So kita boleh tekan start now di atas ni. So kita akan mulakan kita punya kelas lah. Okay. Kalau cikgu nak bercakap, cikgu tekan saja button unmute di sini dan cikgu mulakan bercakap. Jadi nampak tak itu? Ini adalah apabila kita mulakan bercakap, dia akan keluar macam itulah. Jadi nampaklah kita punya suara tu. Kalau cikgu nak on video cikgu, sama ada cikgu menggunakan laptop ataupun phone, klik saja di bahagian video ini. Okey. Sekarang ni saya tunjukkan bagaimana kita punya Telegram ini kita boleh start recording. Nampak tak cikgu? Kita boleh tekan start recording ni. Okey. Kalau cikgu tak klik bahagian also record a video ni, dia hanya akan recordkan suara cikgu sahaja. Maksudnya dia akan recordkan voice chat. Dia tidak akan recordkan video cikgu. Sama ada video kamera ataupun share screen. Tapi kalau cikgu tekan also record a video, dia akan recordkan video. Okay. Video tu adalah video kamera laptop ataupun video kamera handphone kalau cikgu menggunakan handphone. Dan juga share screen. Okay. Jadi di sini ada pilihan, dua pilihan, sama ada cikgu nak record video dalam bentuk landscape ataupun video dalam bentuk portrait. Okay. Jadi portrait ni sesuai untuk telefon dan landscape ni sesuai untuk laptop.
Jadi saya ambil apa nama ni, portrait, sorry, landscape, saya tekan continue. Okey, katakan saya tulis dekat sini, tajuk dia adalah bab 4. Kemudian saya tekan start. Okey, jadi bila nampak button merah kat sini, maksudnya record dah start. Kemudian bila saya klik di sini, saya tekan share screen. Jadi cikgu boleh pilihlah mana-mana screen untuk cikgu share. Terutama sekali screen yang berkaitan dengan PowerPoint contohnya. Cikgu nak share PowerPoint. Jadi cikgu boleh klik PowerPoint tersebut dan tekan share screen. Dan anak-anak murid cikgu akan nampaklah dia punya apa nama ni, slide PowerPoint tu. Sini contoh saya tekan lah Telegram kat sini. Saya nak share apa nama ni, slide Telegram. Kemudian saya tekan share screen. Okay. Jadi dia akan paparkan lah di sini. Okay, ini contohnya lah. Contoh. Jadi apa yang cikgu share screen tu, dia akan keluar di bahagian ini. Okay. Kalau cikgu tekan on video ni, dia akan nampak lah paparan muka cikgu di bahagian atas ni. Sebelum cikgu mulakan kelas, cikgu boleh invite dulu anak murid cikgu. Jika mereka belum lagi join, klik saja invite members. Dia akan paparkan senarai nama murid cikgu yang berada dalam grup. Cikgu klik saja nama murid tersebut. Kemudian tekan invite. Dia akan keluar macam ni lah. Okay. Bila anak murid cikgu dah join dalam video chat ataupun voice chat ni, dia akan keluar ikon mic ni. Maksudnya dia tengah online. Dan bila dia keluar tulis listening kat sini, maksudnya anak murid cikgu tengah mendengar. Okay. Jadi apabila cikgu dah tamatkan kelas, cikgu boleh klik button 3 ni, bahagian option. Kemudian tekan stop recording. Kemudian tekan OK. Okay. Kemudian cikgu tekan saja leave. Kemudian kalau cikgu leave, cikgu akan keluar tanpa menamatkan cikgu punya video chat ataupun voice chat ni. Tapi kalau cikgu klik end voice chat, cikgu akan serta-merta menutup voice chat ni lah ataupun video chat ni. Jadi anak-anak murid cikgu yang lain pun akan keluar sekali lah. Dia tidak akan berada di dalam bahagian voice chat ataupun video chat ni. So saya tekan leave. Okay. Jadi dah tamat kita punya video chat dan juga voice chat. Sekarang ni di mana rakaman tadi diletakkan? Rakaman tadi akan dimasukkan ke dalam kita punya save message. Dekat mana cikgu nak cari save message? Cikgu boleh cari save message dekat all chat. Tekan all chat. Di sini nampak di atas sekali ni ada save message. Cikgu boleh klik kat sini. Nampak tak ni? Ini adalah rakaman video chat tadi. Ini adalah audio lah. Jadi kalau cikgu nak share video, cikgu share yang ni, ataupun cikgu nak share audio saja, cikgu boleh share file ni lah ke dalam cikgu punya group. Okay. Macam mana kita nak hantar video ini ke dalam kita punya group? Caranya ialah kita right click saja mesej ini, tekan select message, kemudian cikgu forward, cikgu pilih nama kelas cikgu tadi. Contohnya kelas 1. Saya klik kelas 1. Kemudian saya tekan send. Dia akan forwardkan file tadilah ke dalam cikgu punya kelas. Jadi sangat-sangat senang cikgu. Cikgu tak perlu download dan sebagainya. Dia akan terus forward saja file tadi ke dalam cikgu punya kelas. Seterusnya adalah fungsi edit message dan juga schedule message. Cikgu-cikgu boleh edit message yang cikgu telah tulis ke dalam Telegram. Ini fungsi ini sangat-sangat menarik kerana dia tak sama macam aplikasi WhatsApp. Kalau WhatsApp kita tak boleh nak edit balik kita punya mesej tu, kita kena delete kalau kita tersilap tulis dan sebagainya. Tapi kalau dalam Telegram kita boleh edit semula. Contohnya, katakan saya tulis mesej kat sini, saya tulis satu post baru iaitu sila hantar kerja rumah. Lima petang esok. Okey. Kemudian cikgu tekan enter. Apabila cikgu tersilap tulis, katakan sekarang ni esok cuti. Jadi cikgu boleh edit balik message. Cikgu right click, tekan edit. Katakan cikgu kata 5 petang lusa. Okey. Kemudian cikgu klik. Okey. Jadi message tadi akan berubah, di mana di bawah tu akan tulis edited. Okey. Jadi ini sangat-sangat menarik apabila kita ada satu mesej sahaja untuk rujukan, dan mesej tadi kita boleh edit semula.
Jadi bila cikgu dah edit mesej, jadi anak murid kita akan alert lah dengan mesej yang kita telah edit tadi tu. Dan cikgu boleh pin to top juga kita punya post ni. Right click saya di sini. Tekan pin message. Jadi tekan pin. So dia akan berada di atas sekali lah. Jadi dia akan menjadi satu announcement kepada semua ahli grup. Di ahli grup boleh alert dengan message yang telah kita letakkan. Itu untuk edit message. Yang fungsi seterusnya adalah schedule message. Schedule message ini sangat-sangat menarik jika cikgu buat kelas di luar talian ataupun cikgu nak buat reminder kepada anak murid cikgu. Contohnya, sila hantar kerja rumah kepada saya 1 jam lagi. Okay. Kemudian kita boleh right click di sini, tekan schedule message. Okay. Ha, jadi katakan saya nak tekan ke sini pada 7 hari bulan. Disebabkan nak hantar pukul 5, jadi saya tekan pukul 4. 4 petang, jadi 4 petang jam 16. Okay. Jadi dia akan masuk di bahagian schedule message kat sini. Nampak tak? Dia boleh 7 Oktober jam 4 petang. Jadi kalau kita back balik, jadi mesej ni belum lagi dihantar. Mesej tadi dia akan dihantar pada jam 4 petang 7 Oktober. Okey. Dekat mana kita nak cari balik schedule message? Dekat sini je. Nampak nak sini? Ada button ni kan? Tekan sini. Dia akan hantar ke schedule message. Jadi kita boleh nampak kat sini lah. Sila hantar kerja rumah kepada saya 1 jam lagi. Contohnya saya nak buat lagi schedule message yang lain. Sila hantar kerja rumah pada saya 30 minit lagi. Kemudian klik di sini. Kita ubah tarikh 7 hari bulan jam 4:30. Tekan schedule. Okey. Jadi dia akan, kita boleh buat unlimited schedule message kat sini cikgu. Jadi dia sangat-sangat mudah, terutama bila cikgu buat kelas secara di luar talian. Okey. Bila cikgu buat kelas secara di luar talian, cikgu boleh set siap-siap cikgu punya message ke dalam schedule message dan set tarikh dan juga masa yang yang cikgu tentukanlah untuk message ini sampai, dan dia akan dipaparkan di bahagian grup ini apabila tiba tarikh dan juga masa yang telah cikgu tetapkan. Jadi sangat-sangat membantu cikgu apabila cikgu membuat kelas di luar talian. Seterusnya adalah fungsi clear telegram cache, di mana bila cikgu tekan clear telegram cache ni, dia akan padam semua cikgu punya data telegram cache dalam cikgu punya handphone. Ini sangat-sangat membantu apabila cikgu punya storan dalam telefon telah pun penuh. Ini tidak akan memberatkan cikgu punya telefon kerana semua data dalam telefon tersebut tidak disimpan dalam telefon, sebab dia adalah cloud based, dia akan disimpan ke dalam telegram sahaja. Saya akan tunjukkan macam mana cikgu nak nak clear telegram cache. Cikgu klik saja menu di bahagian telefon, kemudian cikgu pergi ke bahagian setting. Di bahagian setting cikgu cari data and storage, tekan saja bahagian data and storage. Kemudian di atas sekali itu dia tuliskan storage usage. Dekat sini kalau saya klik storage usage, dia akan tunjukkan, nampak tak, device storage. Itu adalah cikgu punya maklumat tentang data storan di dalam telefon cikgu. Sekarang ni saya nak tunjukkan adakah fail akan hilang jika kita tekan clear telegram cache. Sekarang ni kita back dulu. Kemudian saya pergi ke save message dalam kelas. Okay. Ini adalah fail tadi. Kita pergi dulu ke bahagian kelas 1. Okey. Dalam kelas 1 ni saya tekan download video tadi. Okey. Kemudian video tadi saya boleh play. Okey. Tak ada masalah. Okey. Sekarang ni video tadi saya dah download dalam saya punya handphone. Kita akan clear cache. Menu setting, data and storage usage. Saya tekan clear telegram cache.
clear cache. Okey. Apa dah cikgu? Sekarang hanya tinggal 4.4 MB saja. Daripada tadi ada berpuluh-puluh MB. Kemudian kita back balik. Back. Kita tengok balik dalam kelas 1. Tadi kelas 1 ada video video chat yang telah diberikan oleh guru. Boleh saya tekan? Ya, nampak tak cikgu? File tadi masih ada. Tetapi file tadi dia tersimpan dalam cloud. Tadi saya dah tekan download. Sekarang ni nampak tak? Dia keluar button anak panah tu. Maksudnya, kalau saya nak tengok lagi sekali video ni, saya kena tekan download lagi sekali. Sebab tadi kita dah tekan clear telegram cache. Jadi dia tidak akan memberatkan telefon cikgu. Jadi ini fungsi yang sangat-sangat menarik jika nak dibandingkan dengan aplikasi lain lah, terutama kali WhatsApp. Di WhatsApp tu dia akan makan cikgu punya storan telefon tu, menyebabkan cikgu punya phone itu agak berat lah selepas kita menggunakan WhatsApp. Itu saja perkongsian saya pada hari ini. Saya harapkan perkongsian tersebut memberi manfaat kepada guru-guru sekalian dan guru-guru dapat menggunakan Telegram dengan baik dalam PDPR. Sekian saja, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya Muhammad Yahya Fazli bin Jusuf daripada SK Sungai Gelugur akan menerangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimana kita nak membina koleksi video dan juga evidence untuk PDPC ataupun PDPR menggunakan aplikasi Flickgrid. Baik, yang pertama adalah Flickgrid ni adalah satu pengalaman perbincangan video yang ringkas dan mudah diakses. Dan ia adalah satu perbincangan video percuma. Percuma ya. Benda ni yang Microsoft bagi untuk memberikan sokongan sosial yang berlaku. Dan juga ia adalah salah satu aplikasi yang berbentuk web mahupun aplikasi dalam bentuk di dalam Android ataupun Apple yang kita boleh akses dan kita boleh download dengan mudah lah. Dan juga begitu juga kita boleh membantu pelajar melatih menggunakan aplikasi ini untuk mereka berkongsi yang betul maklumat ataupun sebagainya dalam bentuk video. Dan inilah aplikasi yang dapat membantu guru, murid dan lain-lain untuk menghasilkan video yang berkaitan dengan pengajaran dan pembelajaran. Baik, objektif hari ini adalah untuk kita nak lihat Flickgrid ni kemampuannya adalah untuk menggabungkan video klip dalam satu paparan di mana kita panggil dia sebagai fungsi mixtape. Ini yang paling yang kita paling seronok bila kita nak buat tu, dia jadi boleh jadi evident dalam satu gabungan klip. Dan juga kita boleh buat kolaborasi pilot dengan co-pilot, bermaksud kita cipta satu topik dan kita boleh ajak kawan-kawan kita, guru-guru yang lain ataupun sesiapa saja yang kita perlukan untuk mereka menilai ke ataupun mereka bersama-sama dalam topik yang kita buat untuk menjadi co-pilot dalam topik tu. Dan juga kita boleh menggunakan sumber yang sedia ada, sama ada sumber tu daripada orang lain ataupun kita yang bagi sendiri dalam fungsi discovery. Dan semua ni adalah salah satu kemeriahan untuk kita gunakan Flickgrid ni sebagai kemeriahan video dan evident untuk PDPC dan PDPR. Baik, apakah kemahiran abad ke-1 yang kita boleh dapat dalam ni, iaitu kreativiti. Kreativiti yang dapat dibentuk melalui suntingan video. Jadi murid dapat membuat suntingan video dengan sentuhan kreativiti sendiri dan juga mereka menjadi seorang penyedia kandungan. Jadi kandungan tu apabila kita bagi satu tugasan dan sebagainya, mereka akan cuba buat untuk menggunakan video dan visual untuk dipersembahkan.
dan juga dengan ada dua ni, suntingan video dan juga penyediaan kandungan, mereka akan readykan diri mereka untuk pembelajaran kendiri, termasuklah kita sendiri pun. Kita bila belajar benda ni menggunakan aplikasi ni, kita dengan tak secara tak langsung kita akan teruja untuk buat video, dan juga kita akan rakamkan apa sahaja PDPC untuk dimasukkan. Dan juga aspek kritis, iaitu aspek di mana murid dapat menyediakan papan cerita, mereka akan berfikir dahulu apa yang perlu dan apa tak perlu untuk dipersembahkan kepada khalayak ramai. Dan kemudian gaya penyampaian, mereka akan memilih gaya penyampaian yang sesuai dengan latar, situasi dan image. Dan akhir sekali adalah penyusunan kandungan. Mereka menyusun kembali dari segi daripada papan cerita sehinggalah kandungan-kandungan yang lain untuk disampaikan dengan yang lebih mudah. Baik, mengapa Flickr dan bukan yang lain? Jadi justifikasi utama penggunaan Flickr ini adalah kita boleh mendokumentasikan sumber bahan pengajaran dan jaringan organisasi antarabangsa dan juga dalam dan luar negara. Dalam tu kita boleh ada Flickr Platpal, di mana kita ada lebih kurang dalam 38,000, yang mana kita boleh berkenalan dan bertukar-tukar pandangan mahupun bahan. Dan juga penggunaan Flickr ni, dia mudah diterokai. Mudah diterokai dan juga boleh digunakan dalam situasi PDPC mahupun PDPR. Sama ada di rumah ataupun di dalam kelas, kita boleh menggunakan benda ini sebagai untuk kita nak rakam semua evidence ataupun apa saja aktiviti yang sesuai. Dan boleh diakses di mana sahaja dan boleh digabungkan dengan aplikasi yang lain. Maksudnya dengan Google Classroom, dengan Microsoft Teams dan juga apa tu pelantar-pelantar, apa tu learning management yang lain. Baik, apakah kelebihannya? Kelebihannya yang pertama adalah mudah. Fungsi yang jelas, tersusun dan sistematik. Ada dalam bentuk desktop dan aplikasi bentuk telefon pintar. Sama ada Android ataupun Apple. Jadi, dua-dua boleh akses. Dan juga keselamatan. Dia ada aspek keselamatan di mana ada fungsi moderate dan juga boleh dibuat password. Dan jemputan hanya pada email. Berbanding pelantar yang lain, kita akan dibuka, terbuka pada sesiapa saja yang untuk akses. Disebabkan video ni adalah salah satu benda yang begitu sensitif kadang-kadang. Jadi benda ni dapat dibuat dalam bentuk kelompok kita saja. Sama ada kelas ataupun pengajaran bagi subjek tertentu. Kemudian kita boleh buat jaringan bahan, iaitu seperti mana yang saya sebut kata ini, fungsi discovery untuk mencipta, mendapatkan dan berbincang dengan kandungan. Cuma kekurangan ada satu saja, iaitu talian internet. Dia kena ada talian internet yang stabil dan konsisten. Namun benda ni boleh diatasi dengan fungsi upload video. Baik, bagaimana kena membiasakan diri untuk menggunakan Flickr? Yang pertamanya adalah penggunaan papan cerita. Kita kena ajak apa tu kita punya ataupun share dengan kita punya pelajar-pelajar untuk dibiasakan diri untuk membuat papan cerita ataupun storyboard. Kemudian kita akan kenalkan mereka dengan fungsi-fungsi akses aplikasi. Kemudian kita mendapat maklum balas isu berbangkit tentang aspek teknikal. Dan kita tunjuk demo untuk aplikasi dan demo secara umum. Kemudian di akhir sekali adalah kita sentiasa mendorong dan juga membimbing kandungan yang disediakan adalah sesuai dan jelas. Baik, kembali kepada segmen yang kedua. Kita akan cuba untuk buat demonstrasi ataupun demo bagi kita nak masuk aplikasi Flickr ini untuk kita cuba gunakan
bermula daripada kita nak apa tu dapatkan account sehinggalah kita nak membina topik dan juga menggunakan fungsi-fungsi yang seterusnya. Jadi yang pertama adalah kita masuk browser ataupun gelintar dalam bahasa Melayu. Atau kita boleh masuklah sama ada Google ke Bing ke apa. Kita masukkan klik-klik. Browser saya kan. Klik. Jadi inilah kita punya yang kita nak aplikasi ini adalah klik-klik Empower Your Every Voice. Okey, inilah paparan utama bagi Flipgrid di mana kalau macam kita nak guna di sini pun kita dah tahu dia lebih kurang untuk penggunaan dia adalah lebih banyak kepada video. Dia dah ada interface ataupun paparan yang menunjukkan video-video yang digabungkan sekali. Jadi untuk memudahkan kerja, kita akan masuk pada Educator Sign Up. Yang ni adalah disebabkan saya dah ada account. Jadi saya keluar dulu. Keluar out. Okey, account yang boleh digunakan adalah sama ada kita gunakan account yang daripada Microsoft. Kalau macam kita dah ada Microsoft 365 ataupun lebih senang kita menggunakan account daripada Google. Ataupun kalau macam tak ada account juga, kita boleh juga buat sign up. Tapi yang ni panjang cerita. Untuk senang mudah adalah kita gunakan kita punya email apa tu, Delima ataupun boleh. Tak ada masalah. Jadi dalam kes ni saya dah ada account. Jadi saya klik dan login successful. Okey, ini adalah paparan utama. Okey, paparan utama bagi Flipgrid di mana dia ada dekat sini ada group, kemudian topik. Okey, dekat group ni kita boleh bina group berdasarkan kelas ataupun subjek. Okey, group ataupun subjek yang ni kita boleh sorting lah ataupun naikkan turun ataupun yang mana group-group yang kita ada ataupun kita nak bina topik. Jadi dua-dua fungsi untuk group dan topik ini adalah sama. Kita boleh bina group dengan contohnya. Okey, kita boleh bina katakanlah berdasarkan kelas tahun 6. Tahun 6 B katakanlah. Jadi cara kita nak apa tu dapatkan member untuk masuk ke dalam group ini adalah sama ada kita jemput melalui email ataupun kita ada username. Maksudnya kita punya khalayak ataupun kita punya murid sudah ada account Flipgrid sendiri ataupun kita terus okay, attach dengan Google Classroom. Ini yang paling menarik di mana semua email-email ataupun apa tu kelas yang kita ada di Google Classroom boleh diintegrate ataupun di dimasukkan sekali dalam ni tanpa kita ada baca tanpa perlu kita nak type satu persatu. Jadi dalam hal ni saya tak perlu lagi nak buat, cuma saya tunjukkan cara yang lebih baik iaitu sign in. Maksudnya sebab kalau macam saya nak menggunakan Google Classroom, saya kena pergi ke kelas. Okey, seperti mana yang kelas saya cipta dalam saya punya kelas, saya boleh ambil 6B tak ada, tapi saya dalam ni saya boleh tekan 6N katakan. Saya akan jemput 6N, kelas 6N saya. Okey. Jadi, saya akan create di mana apa tu murid-murid saya akan dijemput secara rasmi. Okey. Secara rasmi di dalam apa tu student list ni. Okey. Okey. Automatic. Kiranya kalau macam integrasi kita bersama menggunakan Google Classroom, ini yang lebih menarik di mana kita integrasikan semua sekali apa grup-grup yang kita telah buat, kelas-kelas yang kita telah buat dalam Google Classroom telah ada tersedia tanpa perlu kita nak type satu persatu email dia. Ini yang
memberikan empowerment ataupun power kepada kita sebagai pendidik untuk menyenangkan kerja lah. Kalau macam kita nak buat topik dan sebagainya, ini dah semua dah sedia. Semua patut 36 orang murid-murid saya yang semuanya akan telah dijemput dan mereka akan tahu sendiri dalam Google Classroom nanti mereka ada benda ni. Dan kalau macam tak ada juga, kita boleh apa tu copy join code dan berikan kepada mereka ni join code ni. Ini amat penting ya. Jadi untuk mencantikkan lagi, kita boleh menggunakan apa tu, pilih yang mana sahaja image-image yang ada daripada feature art nature, ataupun kita nak ambil apa tu image yang kita buat sendiri daripada Canva ke mana ke, untuk memberikan identiti ataupun apa tu pengenalan kepada grup yang kita telah buat. Yang ni kita boleh buat sehinggalah 1500 kali darab 900 pixel. Jadi kita boleh crop kat sini lah. Okay. Tapi dalam kes ni, saya cuba nak ambil image ni senang sebab dia melibatkan kelas sign. Jadi boleh update group. Jadi group itu tersedia. Jadi dalam satu group ni, kita boleh bina topik. Okey, topik ni yang akan memberikan kelainan. Topik ni sama ada kita nak buat berdasarkan subjek, berdasarkan apa tu bab, berdasarkan apa tu perbincangan pun tak ada masalah, ataupun permasalahan macam kalau kita buat PBL, problem based learning, project based learning, kita berdasarkan projek pun tak apa. Jadi katakanlah saya akan tulis untuk projek mikroorganisma. Ini untuk kita buat topik di bawah grup kita. Jadi dekat sini ni kita boleh terangkan sikit. Okey, projek berkenaan dengan topik mikroorganisma. Okey, mudah je lah untuk sebagai contoh kan. Jadi recording ni adalah boleh kita buat sehingga paling tinggi adalah 10 minit dan paling kurang adalah 15 apa tu saat. Jadi 15 saat ni saya rasa yang ni nak buat TikTok boleh lah. Okey. Jadi lebih baiklah kita buat 10 minit supaya dia paling tinggi dan memudahkanlah kita, takkan ada isu. Kita punya pelajar akan komen, akan cikgu ada masalah lah, nak hantar tak cukup masa dan sebagainya. Jadi benda tu perlu. Jadi kalau macam kita nak import image, kita boleh masuk image untuk memberikan identiti. Nak record video, iaitu kalau macam kita nak record video, kita nak bagi pesanan dalam topik tu. Okey, arahan-arahan. Dalam ni saya tak boleh nak berikanlah sebab kamera saya digunakan untuk paparan kepada saya. Jadi kita try tengok pun, kalau salah pun tak boleh, tapi tak apa. Jadi apa yang kita boleh buat adalah nanti kita akan boleh menggunakan fungsi ini. Saya akan terangkan di hujung nanti. Ataupun kita boleh import video, kita dah rakam siap-siap, kita boleh import video dekat sini dan kita upload. Okey, sebagai arahan berbentuk video, ataupun kita nak bagi emoji dan sebagainya pun dekat sini pun boleh untuk memberikan identiti dan juga pesanan. Okey, kita nak upload video macam saya cakap tadi untuk nota ataupun kita punya arahan, ataupun kita nak add YouTube, kita masukkan YouTube link dekat sini, ataupun kita nak masuk add integration. Okey, Bansi ni adalah, dan juga Adobe Spark link ni adalah third party punya aplikasi yang boleh diintegrasi bersama dengan Flipgrid. Okey, Bansi ni adalah salah satu apa tu community juga di dalam apa tu Microsoft yang boleh digunakan banyak template, seolah-olah macam Canva. Dia seolah macam lebih kurang Canva lah untuk lebih banyak betul bahan-bahan yang boleh melibatkan apa tu fokus kepada
aspek-aspek grafik. Okey, dekat sini kita dah settle dah dekat ratu. Jadi kita boleh save to group. Okey. Jadi kita boleh copy lah benda ni. Copy benda ni, copy dan kita bagi pada kita punya betul pelajar. Mereka akan boleh masuk. Okey, dan pastikan mereka boleh masuk di dalam, terutamanya kalau kita share kat Google Classroom lagi senang, dia automatik boleh masuk lah. Ataupun apa tu Microsoft Teams pun boleh. Dan juga kita nak gunakan apa tu Twitter. Jadi dan juga kita boleh juga download QR code dekat sini. Ini share on remind, salah satu learning management juga yang boleh digunakan. Okey, baik. Yang ini dah siap dari segi group. Itulah group dan juga melibatkan kita nak buat topik. Topik di dalam group iaitu projek macam semua. Kita boleh buat lagi banyak lagi dalam satu group tu. Kita akan boleh buat lagi dalam satu group tu. Boleh tambah lagi topik berapa banyak yang kita mahu. Okey. Jadi dia berdasarkan berdasarkan perbincangan. Jadi 37 member ni adalah melibatkan yang kita jemput di dalam Google Classroom. Jadi yang proses yang kedua adalah yang saya nak tunjuk adalah discovery. Baik, discovery ni adalah salah satu fungsi yang memberikan kuasa kepada kita. Macam kita dapat satu ruang dan juga peluang untuk kita search topik kita, katakanlah. Sebab bertahan dengan tenaga ataupun energi. Saya mengajar sains, jadi saya fokus pada topik-topik sains. Jadi kita boleh filter filter mengikut subjek. Lebih fokus pada STEM. Kemudian sama ada dia community, iaitu lebih ramai orang, ataupun dia peringkat prasekolah, elementary, middle school, high school. Jadi disebabkan dia mengikut sistem lebih untuk di luar negara, iaitu Amerika. Jadi dia punya umur tu pelik sikit, dia punya okay, middle school, elementary dan sebagainya. Jadi tengoklah mana yang sesuai. Saya mengajak lebih kurang anak petua elementary. Jadi dia akan sorting hanya berdasarkan topik-topik yang sesuai dengan elementary. Jadi bila kita tengok dekat situ, video ini telah dibuat. Dia punya engagement saja 16 hours dengan 28 minit. Telah 13 orang yang gunakan. Dan juga dia sesuai untuk dia hantar umur 5 hingga 10. Yang ni dia akan bagi tahu lah tip on how to use this topic, iaitu yang berkenaan dengan topik ni related dengan tentang apa, supaya memudahkan guru-guru untuk mengambil sama ada sesuai ataupun nak saring ataupun bagaimana terpulang pada kita. Jadi kita add topik ni, add to your group. Bila add to your group, kita akan dapat paparan ni. Paparan ni kita akan tunjuk group mana yang kita nak masuk. Tadi kita buat tadi tahun 6N. Jadi kita save to group. Jadi go to my topic. Okey. Jadi topik ni sudah tersedia di dalam group yang kita buat tadi. Jadi kita boleh gunakanlah benda ni. Dan kita boleh gunakan copy join code ni dan kita bagi kepada murid kita. Sekiranya murid kita ada masalah nak masuk Google Classroom ke apakah, kita bagi benda ni dan mereka akan menggunakan email delima mereka untuk mereka masuk. Jadi tak ada masalah benda tu. Baik, seterusnya saya akan tunjukkan cara untuk memasukkan apa tu co-leader ataupun co-pilot dalam satu-satu group. Okey, di sinilah fungsi add co-lead. Jadi dekat sini kita dapatkan kita punya rakan, punya rakan guru ke ataupun kita punya bos ke siapa ke yang nak tengok kita punya evidence
Jadi kita boleh masukkan email mereka dan kita invite. Okey, pending invite ni merujuk kepada mereka kena terima invite kita di dalam email. Jadi kena maklumkan bila dah kita jemput mereka. Jangan jemput saja. Kalau macam mereka tak tahu, jadi sampai berjanggut ping pun mereka tak akan buka lah. Apa tu, dan mereka tak akan tahu kata topik itu telah dibuat dan mereka telah dijemput di dalam grup tu. Jadi kena maklumkan secara verbal lah kalau boleh. Dan juga betul kalau boleh minta mereka ambil tindakan untuk terima jemputan tu. Jadi selesai untuk bagian tu. Jadi bagaimana pula kita nak buat mixtape? Mixtape ni adalah salah satu gabungan klip-klip video di antara apa tu grup ke grup ataupun topik ke topik. Jadi ini yang memberikan kelebihan kepada Playgrid untuk menggabungkan semua klip-klip video yang telah dihantar oleh murid-murid ini dalam satu paparan. Kita lihat. Kita cuba. Ini adalah lebih kurang banyak. Okey. Balik-balik. Kita pergi pada grup PBL ni. Jadi dalam grup PBL ni, dia ada lebih kurang kesemua sekali adalah 22 respon. Okey, 22 respon ni adalah merujuk kepada semua yang telah respon ataupun respon yang telah diberikan oleh murid. Okey, melalui aplikasi Flipgrid ni. Jadi kita nak kumpulkan dan kita nak pilih. Kononnya katakanlah kita nak pilih apa tu pemenang, kita nak pilih apa tu yang terbaik ataupun kita nak pilih yang mempunyai masalah dan sebagainya, kita boleh asingkan dalam satu mixtape yang berbeza. Jadi caranya adalah katakanlah kita nak pilih yang pertama ni, kita pergi pada tiga titik ni ataupun 3 dot ellipsis dot ni, klik dan add to mixtape, dan juga kita create mixtape. Kita create lah, okay, nama mixtape tu terbaik, katakanlah baik penjerukan. Okey, kita klik, tapi kita boleh buatlah. Okey, video klik. Terbaik untuk tahun ini. Dan kita klik. Okey, kalau kita nak check mistake kita, kita baru pilih satu saja tadi. Okey, terbaik penjurukan ni dia cuma ada satu. Kalau kita nak tengok dalam paparan, okey, dalam paparan, dalam satu paparan, kita boleh klik ke sini. Ini klik yang kita telah pilih. Okey, dia cuma ada satu saja. Katakanlah kita nak atau klip yang telah dikumpulkan, kita boleh pilih daripada menu yang tadi tu, daripada tiga titik tu. Maksudnya katakanlah PBL 2 ada gabungan kelas, ini telah melibatkan satu paparan dalam satu kelas, dalam satu paparan ni semua sekali dalam ni. Jadi ini link dia. Klik view mixtape. Ya, inilah paparan keseluruhan bagi klip-klip video yang telah kita pilih. Semua sekali ada 50 video. Kita ada one view 0.66 hours credit dan sebagainya. Inilah. Jadi inilah dalam satu paparan. Nama-nama murid juga telah di
telah diberikan dan juga ia memudahkan kerja guru lah. Kita boleh mengesan siapa yang tak hantar dan siapa yang tak hantar. Jadi steering ni adalah dia merujuk kembali semua nama-nama murid yang telah menghantar tugasan. Jadi memudahkan sinilah. Jadi kita punya nama ni direct and amplified by kita lah, guru yang telah, guru yang mencipta apa tu mixtape ni. Jadi lah keupayaan Flipgrid yang boleh memberikan kelebihan pada kita untuk memudahkan kerja guru, di mana kita boleh mengumpulkan semua evidence apa yang murid-murid buat dalam satu paparan, dan sekiranya apa tu kita siapa-siapa saja nak, bos ke siapa ke untuk nak ni, dia boleh hantar saja link ni di atas, sama ada dia boleh scan QR code ataupun link OK Plus ni contoh. OK, kita boleh generate ni, ni auto generate, jangan risau, dia auto generate, guna hantar benda ni saja, tak perlu benda-benda lain. Baik, setakat ini itu yang menunjukkan apa tu keupayaan Flipgrid, di mana dia boleh mengumpulkan apa tu klip-klip, dan juga dia boleh membinakan clips, klip-klip video yang dapat dikumpulkan dalam satu topik ataupun dalam satu grup. Kita boleh pilih untuk nak buat macam mana bagi memudahkan kerja kita sebagai guru, supaya dapat nak tengok evidence, terutamanya kita nak buat PBD, kita nak buat apa tu penilaian ataupun kita nak buat pertandingan sekalipun, kita boleh menggunakan platform ini sebagai untuk kita mengumpulkan bukti supaya kita dapat apa yang kita mahu. Baik, ini adalah paparan bagi setiap respon yang kita akan berikan kepada Flipgrid. Jadi disebabkan dia menggunakan apa tu kamera kita, dia berdasarkan kemampuan kamera kita yang boleh capture kita punya image. Jadi dinasihatkan kita menggunakan apa tu webcam yang terbaik lah untuk mendapatkan image yang baik. Dan dalam fungsi ni ada empat. Yang pertama ini untuk capture dia, kita akan mulakan rakaman. Yang ini option sama ada kita nak upload klip, klip yang kita telah buat, yang kita nak upload sendiri, nak penggunaan mic, mirror video, mute, record screen ataupun device setting. Yang ini adalah fungsi-fungsi yang melibatkan umum. Jadi sebelum kita nak mulakan recording apa semua, mungkin juga kita boleh bermain di antara effect dan backdrop. Backdrop kita boleh ubah, sama ada kita nak backdrop kita menggunakan screen, okay, screen sekarang ni pun boleh, okay, ataupun kita nak menggunakan apa tu, apa sahaja image-image yang lain, ataupun kita nak blurkan belakang pun boleh, atau kita nak pilih, okay, Minecraft, image-image Minecraft, image-image yang telah disediakan di belakang ini sebagai virtual background yang boleh membantu kreativiti murid dalam menyampaikan apa sahaja tugasan yang telah diberikan kepada mereka. Jadi keunikan ini adalah salah satu memberikan apa tu pilihan kepada kita dan juga murid kita untuk membuat satu tugasan yang lebih berdaya saing, mengikut kreativiti dan juga membina kritis memang berdasarkan apa yang mereka ingin mereka sampaikan. Jadi mereka boleh mengubah semua jenis background ini dan lebih banyak sebenarnya, dan background boleh mereka boleh tentukan, ataupun mereka tak mahu pun nak menggunakan background juga boleh menggunakan itu. Jadi kalau kembalikan background, jadi sama ada benda ni dapat dibuat secara apa tu rakaman, untuk nak buat apa tu rakaman pun tak apa, untuk nak buat okey, kita boleh move ke mana pun semua. Jadi untuk nak buat rakaman semata-mata, untuk nak buat rakaman seperti rakaman untuk pembelajaran pun boleh buat, disebabkan dia boleh menggunakan rakaman skrin.
Yang ni yang terbaru lah sebenarnya dengan Filigree ni. Sebelum ni tak ada. Jadi ini yang keunikan, tambahan-tambahan daripada semasa ke semasa berdasarkan apa tu, input-input yang telah diberikan oleh para pendidik untuk menjadikan Filigree ni lebih berdaya saing dan juga mempunyai kompetensi yang sesuai dengan kehendak dan juga apa tu, dan juga apa tu, keperluan bagi pendidikan terutamanya. Jadi efek ni adalah melibatkan kita nak ubah filter, okay, warnakan kita punya image. Jadi keunikan ini adalah memberikan kepuasan lah kepada murid untuk menggunakan kreativiti mereka. Kemudian efek yang lain adalah seperti teks, kita boleh mula menggunakan superpower, okay, teks, tulis nama. Okey, kita akan pilih lima dan kita boleh letak, okey, letak kita punya tu dekat situ. Dan juga efek yang lain adalah board. Okey, kita boleh apa tu, ada tak ada bentuk-bentuk yang simetri ataupun apa tu dan sebagainya, warna dan sebagainya, dinding, bintang, okey, dan juga efek seperti stiker. Okey, kita ada emoji yang kita boleh tambah dekat sini ya. Kita boleh ke bawah sikit. Kita boleh tambah stiker kita tu. Sebentar. Okey. Boleh tambah kat sini, ada lambat sikit. Boleh tambah kat sini. Kemudian kita boleh tambah GIF. Image yang bergerak, katakanlah apa tu, tempoh BTS ni, dia lambat sikit lah. Image yang bergerak dekat sini, jadi kemudian kita boleh tambah media lah daripada file-file yang kita perlukan. Kita boleh tambah dekat sini sama ada berbentuk PNG, JPG, GIF ataupun MP4, kita boleh tambah. Dan juga yang fungsi terakhir adalah frame. Tak lengkap kalau macam kita buat sesuatu benda tanpa frame. Yang ni kita boleh buat dalam bentuk news, lebih lepas tu fancy sikit macam ni, atau neon yang lebih ini, dan juga fantasy macam ni untuk kanak-kanak. Jadi benda-benda ni dia akan menyebabkan budak-budak lebih minat, ataupun murid lebih minat, ataupun walaupun sekolah menengah pun mereka mempunyai peluang untuk mereka mengetengahkan kehebatan mereka dalam penggunaan apa tu, video auditing, video editing, maaf saya, video editing, dalam fungsi yang telah diberikan, dalam kepuasan yang telah diberikan dalam Filigree seperti ini, yang memungkinkan mereka memaksimumkan potensi mereka dan kreativiti dan juga kemahiran kritis mereka dalam merangka dan juga membuat papan cerita dan juga apa saja yang sesuai untuk disampaikan kepada guru dengan cara yang lebih ekspresi dan juga yang lebih kreatif dan juga kritis. Dan selepas tu barulah kita boleh memulakan. Apa tu, selepas semua selesai, dia akan dirakam lah. Ni sedang dirakam, saya telah merakam diri saya sendiri. Jadi benda inilah yang dibuat di dalam, di dalam respon, setiap respon. Dan setelah habis kita ni, dan kita akan klik next. Selepas semua selesai, dia akan dirakam lah. Ni sedang dirakam. Ini saya telah merakam diri saya sendiri. Jadi benda inilah yang dibuat di dalam, di dalam respon, setiap respon. Dan setelah habis, lepas semua selesai, dia akan dirakam lah. Ni sedap. Baik, jadi kita boleh add music. Jadi dalam ni music-music yang telah disediakan adalah yang mempunyai lesen yang bersama dengan Filigree yang telah mereka purchase lah. Maksudnya kita tak perlu purchase asing, kecuali kita nak masukkan muzik-muzik yang lain, kita boleh klik di sini. Okey, kalau okey, boleh menggunakan muzik-muzik kalau perlukan muzik.
tak perlu, tak apalah. Kalau sekadar kita nak penyampaian dan sebagainya. Dan kita boleh pilih next apabila dah siap. Jadi kita boleh buat description kata penerangan. Contoh. Okey, kita boleh text, take selfie, select frame. Okey, kita nak edit balik atau sebagainya. Ataupun dah kita dah confirm semua. Jadi kita dah confirm semua, kita boleh apa tu confirm dan dia akan terus uploading dalam sistem Flickr itu sendiri. Jangan klik ni. Jadi penerangan contoh ni kita boleh copy dan kita boleh letak di dalam apa tu topik Google Classroom dan kita boleh buat barcode kalau macam kita nak share QR code ni, dia orang boleh apa tu scan dan kemudiannya terus sahaja boleh sampai ke video kita ni. Jadi ni Google Classroom, ni copy embedded code, okay, dan juga apa tu Microsoft Teams, okay, Remind dan juga Twitter. Yang ni kita nak download video yang kita buat tu. Jadi secara tidak langsung video yang kita buat ni kita boleh download. Secara tak langsung Flickr ni juga adalah salah satu portal yang kita boleh gunakan untuk kita nak buat video kita sendiri. Jadi tanpa menggunakan Canva ke ataupun mana-mana aplikasi yang lain, Flickr juga boleh digunakan dan boleh dioptimumkan sebagai untuk nak buat video kita sendiri dengan menggunakan fungsi AI artificial intelligence yang ada seperti emoji, frame dan juga background yang telah disediakan dan image-image GIF yang boleh melengkapkan satu package yang boleh membolehkan video kita nampak lebih profesional ataupun lebih menarik terhadap murid-murid kita. Okey. Pada segmen akhir ini, saya akan tunjukkan bagaimana fungsi komen yang membolehkan kita dapat menilai setiap kerja-kerja yang telah dihantar oleh murid dan juga fungsi komen ini juga dapat digunakan oleh murid untuk menilai kerja rakan-rakan mereka. Jadi kalau kita fokus kepada sini, iaitu pada bahagian komen dan kita cuba klik, ada 4 komen kita tengok kat sini. Jadi ini adalah video murid, okay, yang respon yang telah diberikan oleh murid. Jadi dalam ni di bawah ni ada komen-komen yang telah diberikan oleh murid dan juga termasuk saya sendiri. Jadi komen tu kita tepat terulang sama ada kita mempunyai rubrik kita sendiri, terutamanya yang melibatkan tahap penguasaan. Jadi kita boleh letaklah dekat sini tahap penguasaan berapa supaya penilaian terus dibuat untuk PBD dan kita boleh tahu benda ni secara langsung. Benda yang kita dapat daripada murid kita boleh terus nilai. Jadi tanpa kita rasa risau sama ada orang apa tu murid ni telah dinilai ataupun belum ataupun telah menghantar hantar tugasan ataupun tidak. Jadi dengan cara yang sistematik ini membolehkan dua hal. Okey, kita boleh komen dan komen ini kita boleh membuat sebagai public ataupun private comment. Jadi tiada masalah. Okey, dan kalau macam kita nak share, okey, contoh daripada murid ini, katakanlah untuk kelas lain, kita boleh gunakan fungsi di sini lah. Dan juga ada fungsi sini seperti mana yang biasa untuk download video tu sendiri, download cover image dan juga untuk bawa apa tu video ini sebagai add to mixtape untuk ditambah kalau kita terlupa lah pada langkah awal tadi. Jadi inilah yang memberikan Flickr ni sebagai salah satu cara untuk pendidik untuk mendapatkan satu aplikasi yang percuma dan juga apa tu mempunyai satu sistematik yang membolehkan segala apa sahaja evidence yang dihantar oleh murid, respon murid menggunakan video dapat dimasukkan dalam ni. Jadi sama ada kita nak memberikan
apa tu kita punya pembelajaran, pengajaran dalam tu pun kita boleh rakamkan seperti mana yang saya terangkan sebelum ni, iaitu fungsi shot dan juga fungsi respon. Jadi dengan adanya semua apa tu perkara ini, dia dapat membantu kita sebagai pendidik untuk tidak lagi gundah gulana ataupun rasa gusar kalau kita takat kita ambil video, terutamanya kemungkinan bagi guru-guru agama dia perlukan apa untuk dapat untuk dapat maklumat tasmik daripada murid. Murid boleh merakam sama ada dalam bentuk hanya audio saja pun boleh dihantar melalui betul dalam aplikasi FreeGrid, dan juga dalam bentuk video, audio dan visual. Jadi kedua-duanya boleh didapat dioptimumkan yang memungkinkan pendidik mudah kerja mereka dalam menilai segala hasil yang telah ingin disampaikan oleh murid dalam bentuk apa secara itu pun. Dia merentas penggunaan dari segi apa tu subjek mahupun kehendak kita sama ada untuk projek, untuk apa problem based learning ataupun pertandingan sekalipun. Jadi dia boleh digunakan dengan percuma dalam kerangka apa tu kita punya community saja, tanpa perlu kita risau benda ni tersebar dengan mudah, sebab dia ada fungsi untuk keselamatan sekali. Jadi sekian daripada saya harap benda ini bermanfaat untuk tuan-tuan dan puan-puan. Saya yakin dan percaya Flickery ini akan dapat membantu sekurang-kurangnya meringankan beban kita untuk mendapatkan evidence-evidence, dan diharapkan ia bermanfaat untuk digunakan dan dieksplor lagi untuk menjadi satu alat yang lebih baik dan juga lebih kreatif untuk tuan-tuan dan juga murid-murid tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Terima kasih daripada saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih diucapkan kepada semua pembentang yang telah menjayakan kolokium STEM Negeri Pulau Pinang tahun 2021 sebentar tadi. Kepada semua pembentang, kuning emas masaknya padi, mawar merah dalam jambangan. Terima kasih daun keladi, budi tuan jadi kenangan. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada apa yang telah disampaikan. Baiklah, acara kita telah sampai di penghujungnya pada hari ini. Jangan lupa temu janji kita pada hari esok. Kita akan berpeluang bersama dengan pembentang yang tidak kurang hebatnya. Sampai berjumpa lagi esok. Dan saya sudahi dengan lafaz wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. For more than 40 years, Boston Scientific has relied on our spirit of relentless innovation to advance science for life. We have the privilege and responsibility to deliver higher quality, less invasive, and more accessible device solutions, and the need has never been greater. Boston Scientific technologies are used to treat roughly 30 million patients around the world each year. Across our business, our products are supported by vast clinical data, including bench testing, randomized controlled trials, and ongoing real-world evidence to ensure the highest quality products make it into the hands of our customers. And we're always looking for ways to provide even more effective therapies and solutions. We invest over $1 billion annually in research and development to sustain a robust pipeline of meaningful innovations. We continuously strengthen our manufacturing and operations capabilities with artificial intelligence and advanced microelectronics to create devices that are smaller and smarter. And we're collaborating with our medical partners and physicians to advance digital capabilities with remote device support and a broad scope of training and education programs. Advancing Science for Life is also about supporting our employees and the communities in which we operate. Now more than ever, we rely on our values to guide our company as a global business and as a global corporate citizen. We're working to help confront healthcare inequities and social injustice, not only with financial contributions, but through volunteer service, advocacy, and expanding market accessibility. We're also focused on environmental initiatives that move us towards our goal of becoming carbon neutral by 2030. The unmet needs are great, but the future of healthcare is bright.
Our innovation centers provide a place to explore opportunities, examine solutions, and see what lies ahead for medicine. Together, we can continue the relentless pursuit of innovation to help everyone live longer, healthier lives and make a difference all over the world. Thank you.